Fatin Desu. I'm live. U W. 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 Mana aku punya bot ni doh, asal dia tak masuk. Aku pakai bot dekat Discord tapi dia tak masuk bila aku live. Yeah. Okay, share kat TikTok aku. Boleh, sabar. Oh ya, yeah. Kau ada set bot dekat Discord server kau kan, kalau kau live dia akan beritahu. Where is it? Where's the bot? / TikTok live. Tep main bunyi gila. Kali ni aku tukar, aku jadi mesin tap member Yuki lah. Boleh, so masuk sana. Announcement to top name Fatin Desu. Message. Macam mana aku nak share? Copy. Paste. Enter. Error bla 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 bla. Eh jap. Hello, yeah, kata the stream. TikTok live notification setting configure. Patin dah stream ke? Aku dah stream. Okay, check in Patin juga. Kenapa dia tak keluar? Hai, welcome to the stream guys. Kejap. Kejap, tengah setting. Eh, ada atas kepala ke? Atas kepala apa eh? Atas kepala, heart. Heart me. Oh, join my team. Glowing halo, saya dari Scream Yuki. Scream, bukan Scream, Scream. Stream. Tak payah tengok, Yuki punya tengok sini eh. Scream. Yuki buka Scream punya. Kuat PUBG ni. Thank you for the follow. Test notification. Aku kena tekan test. Nak scream eh? Careless mistake. Careless whisper. Thank you for the gift, Nish. Siapa? Oh, Mandi Raikuden. Thank you. Cotton Candy. Hello, saya pun dari Scream Yuki. Ya, yeah, Eros. Scream apa? Overwatch ke? Ngarut. Eh, lama dah semalam aku buat dengan Eros ni. Itulah aku tengok. Bapak lah. Dia best tu, dia toxic je, dia tak stres. Lagi tengok Eros gaduh kan. Nanti apa yang through the game kan, Eros check DPS, tanda soal. Nanti DPS tu habis lah semua masalah keluarga dia keluar kat chat tu. Masalah keluarga bodoh. Sorry lah noob Yuki melekat kat aku. Itulah aku cakap jangan tengok Scream Yuki tu. Tengok Scream kat sini je. Apa? Siapa yang kata? Glowing. Apa lagi? Cakap dia diam lah. Kau buat lobby ke? Okay. Tak, aku tak tahu macam mana. Kau buat? Apa yang kau tak tahu? Bisa main je. Aku ada app Patin lah. Aku boleh invite straight kot. Sekejap ada bunyi Discord notification. Aku je lah aku. Oh, okay. Ingatkan aku. Aku pun ingat aku je ada sekat eh. Oh, tak ada. Best tak, aku punya announcement. Mari, devour. Sebentar, saya invite kalian. Kalian invite. Hai jiran 8A. Korang berjiran ke? Ya, seorang ya, Sabah, seorang Sarawak. Ah, ya Allah. Jauhnya jiran. Ya Allah Akbar. Dapat invite lah. Okay. Bye. Bye-bye. Yep. Oh, tak ada bunyi. Eh, macam mana nak bunyi kan? Oh, pakai in-game eh? Tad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 
Dengar tak? Zara. Aku lagging lah. Kenapa lagging? Kai. Sekejap. April. Jangan. Ya. Ada. Aku ambil April. Okay, aku... Eh, ada outfit ke? Ada outfit siut. Kenapa kau duduk tunduk? Oh, kau tengah menari ke? Kau dah streaming. Hey, thank you, Nam. Don't be a prick. Nah, lain sampai subuh ke tengah malam dia? Sampai ke 12 gitu? Supporter edition? The hell, aku boleh pakai ni ke? Banyaknya. Kalau saya sempat dengan live, aku nak ni lah. Nama atas tu, Patin Jesse tu, dia stream juga. Dia tengah main dengan dia sekarang. Aku nak kucing. Yuki pula why, stream Patin. Hah? Yuki pula stream kau Patin. Dekat mana tu? Macam mana kau buat? Macam mana kau letak? Entah. Aku type lepas tu aku ayat kat situ. Aku cakap apa-apa nak tengok. Sekejap. Yang ni kau tengah cakap in-game eh? Ah, tengah cakap in-game. Oh, Bandana. Aku dah depan dah. Thank you for the share. Oh, eh. Aku tak on lagi in-game kejap. Eh. Dah eh, aku dah on lah eh. Aku dengar ni. Kejap, aku kena kuatkan suara korang. Nak ni lah. Boleh mute lah. Apa macam ni? Mana dia punya ni? Kenapa macam ni? Dulu kat setting. Kau kena set kat setting. Hi, hello. Siapa tu? Back. Kejap. Aku macam mana nak kuatkan suara korang? Boleh ke? Boleh kuatkan suara kat sini? Saya tak boleh je. Tak ada apa-apa. Dia audio, under the audio setting kau boleh set mic je. Kau tak boleh spesifik satu orang tu kau nak kuatkan suara. Voice volume je kau boleh. Aku ikut, aku kuatkan master volume, music, sound, voice chat, voice volume voice, dah. Voice okay. Volume je. Tapi dia music proximity lah Tin. Mute jump scare. Payah. Aku ada adatnya phobia, nak mengikut setting je. Oh ada proximity eh, okay. Dia proximity. Okay, nak start mana? Nak try farmhouse dulu ke? Sebab Fatin first time main. Kau nak terus bagi dia map kita ni. Janganlah kita kasih layar ni. Hello, keropok cincin satu, ya Allah. Super ring kah? Boleh, nanti claim kat UK. Jauh je, korang Johor, Sabah, Sarawak semua. Mari. Oh, farmhouse eh. Hello, welcome to the stream. Eh, Gluin, thank you for the gift. Tu gift eh? Satu Malaysia. USA, 2006. California's Coyote Valley is blistering under the summer sun. Ana Puerta. Leader of demonic local cultures of Azazel has not been seen for weeks. Korang dengar kan? Aku tak payah repeat kan? After her succession in 2004, Anna became obsessed with the idea of summoning Azazel himself. For 2 years, Anna experimented with rituals found in ancient texts as she searched for a way to raise the goat demon. Keropok kat bahasa Filipin. Eh, apa benda tu lah? Aku tak faham ni. Has finally achieved her goal. Eh, aku cakap depan mic tu. Tapi suara kau muffle gila. As one of your trusted followers, you have arrived at Anna's house to find out what or who has gone wrong. Oh, ni macam pernah main. Ni yang kambing tu ke? Hello? Oh, proximity. Hello? Dengar ke? Hello? Kenapa muka kau macam tu? Ini kita panggil cup. Ini yang kambing je. Ah, kambing. Gelap siut. Baca. Eh, tekan apa? Tekan je. Nani? Cannot?
Cannot tekan. E. Ah. Dekat E. October 14. Wait, bukan Titan AOT. Bukan! Titan Gensum. It wasn't easy rounding up the goods for, oh betul lah, for the summoning ritual. Good thing I had so much damn hay. I'm starting to wonder if it was a good idea to do this alone. You're not alone. Ada tiga orang. Nathan always told me I should be with my people when the time comes. I feel strange, like my skin is burning. Boy. Dah. Gelap gila game aku. Nari kore. Hey. Oh boleh, boleh satu. Satu je. Ya, satu. Boleh. Ni kena bakar. Hey. Aku lupa dah main dia. Dia ada medkit, boleh revive orang. Medkit untuk revive member. So, ayah, apa lagi ada yang penting? Ni ada kambing, boleh bakar. Kambing bakar. Kambing bakar, masak sarang. So, strategy kita orang buat, collect minyak dulu, taruh dekat tempat sacrifice tu. Tu baru collect kambing. Sebab okay, every time kau bakar kambing tu, the aggro makin kuat tau. Kat sini ada. Aku ambil make kit dia. Aku tak on flashlight padanlah gelap. Oh. Assalamualaikum, how are you? Hi Zani. I'm good. How much give for you to talk Japanese all time in this? Wow. TikTok universe satu? TikTok universe eh? TikTok universe, then I'll speak Japanese on stream. Eh, on stream pula. Bukan di stream. Eh, tak boleh lompat. Ah? Pintu lock kan? Pintu lock. Eh, asal aku tukar? Agaki. Oh. Eh, kenapa aku yang pick up? Malah bawa eh. Yes. Kenapa dia? Kepala apa? Eh, sangkut. Kalau kunci dia tak pakai inventory. Pacifier, bukan? Ah tu, ada orang confused. Ni devour. Devour. Dia bawa tu. Kunci kat kau kan? Haa, nak buka ke? Tak apa dia, kalau tak nak pun boleh. Tak nak kita lepak tu. Nak buka sekarang ke? Bukan. Dia tak start aggro lagi. Dia kan kau start. Bye-bye. Dia buka kat pintu tu kita. Oh. Bapak lah aku buka tak terbuka eh. Dia hentak guna tanduk. Buka terus. Nani kore. Eh, cakap je pun pula. Divore. Ini je. Nani kore. I can hear Azazel's voice in my head. Feels his reach in my veins. I feel like I'm losing control over him. I don't understand. I can't stop the strange words pouring from my mouth. As I speak them, his minions are rising all around me. And... Dah. Ni minion ni. Mana minion? Ni dah bangun lah. Ni dah bangun. Rise eh. Go Tim. Go. Yuki. Mana Yuki? Yuki mana? Kenapa dia tak go? Mana? Go. Okay. Go Yuki. Tak ada kunci kat sini. Mana? Ah ya, kunci atas. Ambil ni. Wait, Yuki. Ayuh, mati. Bukan. Tak, itu bukan tu. Tu bunyi aku. Serius lah. Kau kenapa? Kenapa kau bunyi macam itu? Aku yang character tu.
arti. Oh, dia dah nyanyi kat atas. Oh, betul-betul saya benda dah buku. Okay, cepat sikit. Cepat sikit. Bina weh dulu. Mana kan yang atas dulu ni? Okay. Oh, halu. Minyak dah cukup ke? Ambil je, tak payah? Nanti. Aku ada dia explore dulu, buka pintu semua dulu. Kau macam tak ada. Assalamualaikum, Kamen Rider. Tadi tata, tadi dia tata, tadi tata, tadi tata, tadi tata. By the way, Fatin guna webcam apa? Oh, pakai Razer Kiyo Pro. Oh, is it? Ada kucing ni? Aku belum bawa ni ke? Kecil. Di first room. Aku. Tahu-tahu je kau. Dia memang lepas kau pick up kau ada macam voice line lah. Macam sebab karakter aku ghoul, itu voice line dia. Yeah. Ha, aku nak baca jap, nak baca diary. October, I don't know, they seem to feel like I'm trying to stop them but help, oh give me. Okay. Tak ada. Macam nak tengok inventory eh? Kau dah baca dah? Dah? Sikit je. Dalamnya ada kambing dan kunci. Dia ada kunci. Kambing tu, kau kena ambil hair. Tahu kan? Ambil hair, taruk depan dia. Dia tengah makan, baru kau boleh pick up dia. Okay. Ambil kunci. Kau ada minyak je dulu. Buka semua door. Okay, ambil lah. Kau ada kambing. Kau ada hair ke? Tak. Kalau kau boleh buka lah pintu tu. Oh, kau dah ambil kunci. Kau sumpah game jadi priest. Tak Mikal. Ini jubah yang kau grab tu. Kunci apa kau buka? Library. Ni library ke? Bukan office. Office dekat UK. Office kat aku. Aku buka. Dah, tu ada kambing. Ah, tak apa. Cepat masuk. Ni tak. Ni apa? Ni office juga. Oh. Macam gini kali. Ha? Baik. Jatuh. Oh, kalau kau bagi eh? Kau nak terus tangkap ke? Tak nak lah. Saya jepang. Boleh kambing. Ini. Ha, tak buka. Lah. Tuh, main kat luar. Mana dia? Lah. Kan dia patut ada kat sini. Ada ke kat luar ni? Entah. Ni kau kan? Kedengar salam memang betul aku. Ni dah bilik pun ada. Minyak baru ada 4 eh. 4 ke 5? 4 ke. Mana nak tengok barang-barang yang kita dah ada eh? Okay. Kunci ke apa? Barang ke apa? Okay. Kunci tekan K. Bapak jauh. K aku jauh. Oh. Kita biasa nak cek kunci apa kau ada je. Kalau barang-barang yang lain semua kau memang kena tengok lah. Kau ada berapa. Tu ni aku nak tengok ada berapa minyak, make kit, hair, apa semua tu tak payah eh. Kita dia akan spawn. Every time kau guna dia akan spawn yang baru lah. Ingat game hantu priest. Bukan ni. Kita baru grab tadi. Tapi kita kena buat mission pula. Ni apa? Library. Okay, tak apa. Proceed. Proceed. Ni ada? Weh. Mandi. Babi. Jangan tinggalkan aku lah, ya Allah. Ada bateri. Thank you for the gift. Hey, so busy. Thank you. Weh, aku ambil bateri dah. Reload dulu. Carutan. Reload macam mana? R. Oh. Dia tambah inventory kau apa. Energy untuk kau ni lah. UV light tu.
Aduh, okay, aku tengah stream, aku tengah stream. Dia ada kunci ni. Aku juga buka epic. Oh, dekat sebelah tu. Eh, mana kau kat mana? Kat atas ke? Oh, ni. Eh, dia nak pergi mana? Hello. Ayah kecil tu. Dia ada demon yang kecil-kecil. Oh, demon biasa. Tin, kau pakai UV light, demon kau anode dia hilang. Oh ya. Yeah. Tiki Misha. Tak ingat yang besar, yang macam main monster dia, kau boleh stun dia je. Kalau dia tengah kejar kau, kau boleh stun dia. Tapi bila mata dia merah, kau tak boleh buat apa lah. Redo lah. Okay, aku... alamak dik. Okay, aku redo, redo. Aku dah settle lah tadi tu. Apa? Okay, seller. Jom. Seller yang dekat basement tu. Okay. Oh, bukan kat sini? Sekejap. Mana? Kak Carut, saya bagi tahu mak saya. Ilya, tak joke ke apa? Kenapa si mata merah tu follow? Ni ke? Mata merah ni ke? Ni member aku, kita tu? Ni aku. Kenal lah. Bukan, bukan dia follow aku. Aku yang follow dia. Minyak dia ada berapa Haa, macam mana tengok? Kena letak dulu. Dekat ni lah. Sebab kita orang kumpul, kumpul dekat sana semua. So kalau nak bakar senang tak payah. Dia boleh pegang satu barang je kan? Haa, dia bila dah ni ada lagi minyak. Dia bila dah banyak sangat kambing kau bakar, aggro dia teruk tau. So kau macam dah isik barang. Padanlah kumpul lu semua. Bila kau dah 8 benda. Ha. Sebelum kau hit yang 9, kau dah tak boleh buat apa tau. Kalau dia kejar kau, kau dah tak boleh stun dia. Kenapa dengan Yuki tu? Aku tak tahu, dekat bawah. Eh, aku tak terlilut ke tadi? Oh, sebab penuh kan? Sekejap. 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 Mana? Ada orang ke belakang aku? Ya Allah. Dia jangan anu-anu. Tiba-tiba dia datang buat dia nak anu. Aku dah kena hari tu kan? Kenapa dia ada baju? Dia ada skin. Aku... Dia pilih lah. Bye. Sayang sikit. Nak lompat. Nak ikut. Aku tak boleh lompat. Boleh. Aku bawa medkit je. Medkit ni macam tak payah bawa dah. Medkit tak payah bawa sebenarnya. Bila member down, member boleh tolong ni. Member yang kena cari, bukan kau. Medkit kita letak dekat depan pintu rumah lah. G. Okay. Baik aku ambil minyak. Mandi. Oh, kumpul like that. Okay. Iya. Gelap siut kejap. Dia spawn macam ni. Sebab kalau second map dengan third map, I think dia macam bila kau dah pakai, kau dah bakar 5, baru dia akan spawn lagi 5 lah minyak tu. Tapi aku tak tahu map ni macam tu ke tak. Kejap, aku nak cerahkan ni. Tak boleh tu. Tak boleh cerahkan tu. Aku dah lah lighting depan muka. Nani? Dia dah start aggro, aku caw dulu. Salam. Assalamualaikum. Macam mana nak crouch? Oh tu dia. Dia datang sini lah dia. Tarita-ta, tari dia datang. Tarita-ta, tarita-ta. Aku tak ada UV light. Tarita-ta, tarita-ta. Eh, salah-salah jalan. Weh, aku salah jalan. Weh, aku takut. Weh. Mandi. Call aku mandi, call. Mana jalan? Dia jalan keluar tadi. Ni banyak-banyak. Oh, kat sana lah. Excuse me, bye. Oh, sini. Gelap tu, ada lighting. Alright, hi. Aku tak nampak bodoh jalan.
dekat tengah-tengah sana tu. Eh, thank you for the share. Eh, nyalain jangan lupa like juga tau. And share. Share. Kalau korang nak share. Eh, aku cari minyak lagi eh. Alah, Yuki tak buka pula. Eh, ni keluar. Eh, tak ada keluar. Ini make kit tante. Ini keluar balik. Ya Allah, confuse ya. Gimana tu? Oh, ni bawah tadi. Ni tak ada apa-apa. Welcome to the stream, guys. Di atas. Tak ada. Where to go eh? Wish kejut aku ya Allah. Aku tulis nampak muka perempuan ni terkejut aku doh. Tak ada ni Tin, ada hay kat sini. Kau boleh collect satu kambing ni. Oh, Yuki dah ambil eh. Oh, dia kat luar rumah. Kalau dia bro, peribat kepala dia. Malam tu lah jantan ni. Dia lagi kena aggro, dia down lagi. Kita tutup pintu lah. Bawa ya kambing aku. So sekarang kita nak ni Jen, bawa minyak ni Jen. Oh ada sini. Salah. Berapa dah? Assalamualaikum kak. Eh, muka salam. 2, Assalamualaikum Dayan. 7, 8. Thank you. Salah. Okay, siapa? Siapa ada? Boleh kambing ke? Okay, kambing tak ada. Aku tak ada kambing. Tu mandi pegang kambing. Bakar. Apa aku taruh? Dah aku taruh dalam. Ada taruh kau bakar. Cari lagi satu dulu lah. Tim, bakar. Bakar. Dia belakang kau, kau tadi. Tak ada bodoh kemain. Sedap eh. Masak apa? Tari tata. Takut. Dia tak cukup bakar ke? Oh ni lagi seko eh. Binde. Tinggal lagi je. Aku tak ada UV tu doh. Dia recharge aku set untuk recharge. Weh, aku tak ada UV tu. Asyik recharge lah gila. Warna purple ada tak? Tak, on off FN. Right click. Right click. Zombie yang ku jadikan tangga-tanggaku. Labu-bu. Weh, merah. Mata dia merah. Aduh. Sorry doh. Jauhnya dia bawa aku.
Sorry doh. Kenapa mata dia merah tem aku? Suluh lampu pula. Dia baru lepas kena stun. Oh. Dia kau lepas kau stun dia kau caw dia dulu. Nanti dia ada macam pundang sekejap. Baru dia. Eh, tem buka tem je ni. Eh, aku ada kunci ke yang ni? Oh, ni library ke? Nah, jom. Anu Yuki. Mandi? Tu bunyi kau ke tadi? Tak tak, ni ni. Oh. Tak seberang. Oh, okey okey okey. Punya tak ya? Kau kan. Kau. Kepala lutut dia blok tangga. Eh bodoh. Eh. Ala la la la. Memang kelakar tu. Eh, dia babai aku ke apa? Dia babai aku tu. Eh tak, dia tengah garu. Tengah garu leher. Tak nak doh, tak nak doh. Eh, salah. Alah. M-A-N-D-I. Game apa ni? Ini game Devour. kita kena set mission. Eh, kita kena settlekan mission untuk tenangkan tanah. Apa benda tadi depan aku tu? Belakang aku benda. Bam. Dia gelap belakang aku. Macam dia nak bakar kambing. Ha? Taruh dulu kat dalam. Taruh kat dalam lagi. Letak daji eh? Eh, tak masuk tu! Aku tekan E tadi. Nanti ada bulat tu. Oh. Nanti ada macam simbol dia keluar. Ni. Yuki belakang. Oh, Yuki ke bunyi tadi? Kau ajar betul. Aku bakar eh. Yuki ke gelak-gelak tu? Kau memang... Mana dia? Entah. Dia nyorok tu belakang. Oh. Tuduh. Aduh. Memang anjir. Ada. Aku ambil hi tu, aku nak pergi collect. Tadi ada manusia bijak dibakar. Dia... Kau pegang seller key tadi, Fatin eh? Hah? Seller. Aku? Ah, kat basement tu, bilik dia. Okay, aku lari dulu. Aku lari kat lain lah. Eh, oh, diorang lari tinggalkan aku tu. Tak sempat. Ni semua salah Yuki. Hai. Mana make it lah?
Sekejap sikit. Hello. Dia kat belakang aku. Tadadadada. Atas dah hidup, dah keluarkan kambing. Dah. Seller tu kat mana? Basement eh? Ah, basement. Dia dah start spawn, tak relax pula ni. Mana? Sana sikit lah, nak pergi basement. Sana sikit. Mana basement tadi ya? Hai, welcome. Eh, welcome pula dah. Thank you for the share. Mana basement eh? Basement sini. Eh, sana, sana, sana. Mati dia kejar. Ya ke? Sini. Eh, tak mati pula dia. Ah, okay. Sini bilik dia. Sini bilik dia. Bismillah. Yeah, let's go. Ada apa kat sini? Oh, kambing. Ada hay tak? Aku ikut dia. Mana hay eh? Oh, ada dua ekor sini. Wow. Ni? Lompatlah. Mana hi? Nak hi? Mana jalan keluar? Eh, sangkut. Eh, hello, hello. Tak nak, bye. Oh ni. Wait a minute, tak main FIFA ke? Apa? Apa? Random sangat kau ni? Tak, tak. Tak main FIFA tu. Eh, sekejap aku. I need hay. Saja tanya sebab tengok ramai main. Cuba kau tanya game lain. Jangan tanya FIFA. Aku bola pun aku tak tengok. Basement tadi. Ikut sini. Eh bukan. Sini. Basement, basement. Aku sesat. Aku sesat bukan. Siapa ingat basement dekat mana? Kan dapur. Ni ke? Bukan. Ni basement tu. Backtrack balik. Eh. Memang dekat dalam rumah.
Ya Allah, banyaknya benda ni. Aku nak masuk basement. Ha, tu ada kambing. Mana awaknya? Oh no! Oh no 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 no. Recharge, recharge. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eh! Ya Allah, ni kenapa? Ya Allah. Ah, oh, nasib baik. Mana kambing? Ni. Oh ni. Oh, dia tengah makan ke? Ni kau bagi eh? Ambil lah. Kau ambil dia. Kau tekan G. Okay. Tekan E. Kau pergi tunggu kat sana. Aku pergi ambil Yuki. Okay. Ambil Yuki. Berapa dah dua kambing? Aku tak tahu. Tetang. Oh, ni dah ada kambing 6 ni. 5. Kita tadi 5. 6. No! Life restricted for some audience. Your life contains themes that some may find uncomfortable. Okay. Eh, kenapa tiba-tiba? Motion blur gila-gila. Oh tu, kita kena bakar lagi 1, 2, 3, 4, 5. Oh, lagi 5 lah. Kat tengah aku ada 1, ni 2, 3, 4, 5. 3 lagi. Kena strike. Bukan kena strike. Kena restricted je. So ada banyak orang tak nampak live ni. Kita tunggulah dorang. Tangan aku gatal. Hello, kata dia stream. Satu, dua, tiga. Kita lagi dua kambing je lah. Kat aku satu. Tu? Mandi? Empat. Okay, oh, dah. Lagi satu kambing. Bukan kambing. Aku taruh sini. Dia tak keluar ke? Dia ambil hei. Bakar lah. Ambil hei. Aku ambil hei. Aku bakar satu eh. Eh, kejap. Kejap apa? Eh, kambing tu lari tu. Masuk Fatih makan eh? Ah, boleh. Bertahan. Dia sampai. Letak Fatih. Letak. Okay. Eh, letak dia. Ush. Bakar. Kejap, aku tak letak lagi. Tadi aku letak terlepas. Macam mana aku nak letak? Letak je. Right click ya? Left click. Ah, left click. Tak ada dua button. Tekan G kan? E ke? E je. Kau nampak ada kat tengah tu? Kau letak je E. Tadi dia terlepas tu. Tu apa punya tu? Ah, kau bakar lu. Sekejap, aku tengok aku letak. Mana dia? Datang. Tak belum. Dia dah ya? Okay. Kan letak E. E. Haa, tengok. Mana dia? Nampak kat tengah tu letak E. Ada. Eh, aku pegang lagi tak? Ada? Oh, ada. Ha. Tak ada. Make it kat mana? Tak silap aku, make it ada depan pintu rumah.
Ah, ni dia. Mana pergi mandi tu eh? Mana dia tu? Kenapa aku kena juga? Kak kata apa tadi kambing tu lari? Eh, kenapa namanya Embek? Ha? Ah, pakcik semua. Eh, semua? Semua mati. No. Lah. Kena makan kita. Kejut aku. Kenapa nama kau tu Embek? Have a nice day, your top place. Safler. Tak buat apa. Kau tak, bukan kambing last tu, kau tak bakar? Bakar? Eh, siapa? Yuki bakar. Close. Aizah dah sampai belum? Oh. Dia message tadi, 15 minutes ago. 11:30 pula dia kata. Baru nak on the way kata tadi. Jap, tengok location dia. Dia tak buka location ke? Kat mana dah dia? Baru tanya, tunggu dia reply jap. Yep. Salam kak, aku salam Adi. Ada tone dia. Ada tone. Lawa baju, ay, biasa. Nak satu, tak ada, aku dapat satu je. Dia tak reply pula, dia bukan dia tengah online ke? Drive. Not sure, sir. Mandrip drive. So, ada message aku 10:50 baru nak on the way, man. 10:50 yeah. Itulah. Betul. Baru nak on the way. Hospital mana dia? Kau tahu? Pasir Gudang. Wow, okey. Dia kata 11:30. Oh, itu 30 minit dah. Oh, 10:20 dah. Sekejap lagi sampai tu. Aku rasa kita sempat lagi satu map ni. Kau nak try sampai menang ke atau kau nak just try kita try map yang korang tak lepas tapi... Okay, oh, tapi ni just try untuk at least kau faham lah. Nanti Aish masuk kau dah tahu lah sikit nak buat macam mana. Ah, tiga orang susah eh? Ada lah. At least try je lah. Try. At least kau dah fahamkan sikit. Nanti kalau Aish masuk pun tak payahlah. Harap kita orang tiga je. Kau boleh tolong tak? Okay. Sebab kalau kau nak try yang lain nanti, even kalau kata Yuki stop, kita nak go yang before this yang tak clear pun boleh juga. Kita main tiga dengan Aish. Ajak Eros. Nanti sampai ni. Eros, come on. Eros. Sekejap, yang ni kenapa susah? The in ni? Dia susah sebab dia aggro. Lepas tu benda ritual tu, dia spider bawa lari. Dia ada spider kecil. Lepas tu isu dia, spider tu berlambak tau. Dia ada yang sembuh poison, ada yang attack kau. So macam kadang even kau tak down dengan monster kau. Kau tak down dengan main monster tu, kau akan down dengan spider yang kecil-kecil tu sebab banyak sangat. Especially bila dah banyak kau taruh. Yang bawah ni perks korang ke? Key master, supply runner. Itu based on level kau. Oh, level. Kau naik level, kau tadi naik level tu tak? Tak kot. Tak ada tulis pun. Cuba kau tekan perks. Ada coin tu tak? Virtual token tu. Ada? Kosong. Kosong. Dia bila kau naik satu level, kau unlock satu. Kau unlock satu, lepas tu dia ada dua perk kau boleh ikut at the same time lah. So yang warna merah satu, yang warna biru satu. Oh, perks. Okay.
Quartermaster Medkits lah, highlighted to walls. Dia limited lah. So kalau kau rasa kau nak beli yang best, perk best, kau menabung lah. Kau nak main a few times tanpa perks lah. Sampai kau dapat berapa banyak yang dia nak. Ritual tokens. Dia ada yang function, cuma nak menabung sampai tu pisang ke lah. Movement speed increased by 25% when pursued by Azazel. Wow. 20 second after using a battery. Long interacts include revive. Wow. Mana Ais? Aduh, kita sempat gini. Kita try go the in dulu lah sampai. Oh. Boleh? At least asyik Fatin faham sikit lah the in punya macam mana. Hi Lamboro, welcome to the stream. Dia ada rasa lah different dia macam mana. Let's go. Glowing still kat sini eh. Kinugawa, Japan. Using rituals remembered from her time with satanic cult the Watchers, Zara Yamashita has been attempting to summon the goat demon Azazel. Hidden away in the caves beneath a family-owned inn, Zara discovered giant nesting spiders to offer up as foul blood sacrifices. But the ritual has gone wrong, and now Azazel has possessed Zara's body and mind. Zara tu kan kot karakter tadi ke? Ada satu karakter. As a former cult member and one of Zara's loyal friends, you have finally located the inn after months of silence. You dread what awaits you within. Former cult member tu aku. Robot ke ni? Bukan robot. Yang ni Steam. Yang ni devour dekat Steam. Berarti masuk. Okay. Kita orang disclaimer awal lah Tin eh. Yang first level tu farmhouse, kita orang sebab nak fahamkan, kita orang retry dua kali. Okay. Baru clear. Second map, first run dah clear. Tak tahu lah lucky macam mana kan. Tapi first run dah clear lah. Yang ni kita orang sampai sekarang tak clear. Dah 6 kali ada lah. Ni third map mana? Ni third map dah 6 kali kita orang run ni. 6 kali? Layan kejap lah. Macam seram je. Seram game hantu. Oh, masuk sini. Eh. Masya Allah. Macam mana crouch? Si. Oh, si. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Member ni jawab salam siut. Jemput. So yang dekat map ni, ya aku tunjuk lah dulu, kau cek botol lagi. Gitu, halau gitu, aku dah tengah. Dia, jap, aku cari jap, ada shrine tak? Closet lah, Tin. Oh! Tapi, isu dia bila dia dah terlampau aggro, dia akan check closet tau. Uyuh. Tapi bila dia check closet tu, dia pecah tau, so kau dah tak boleh pakai dah. Oh, okay. Lepas tu, objektif yang dekat sini is... Apa kau ni? Hah? Kenapa? Tu bunyi kau ke? Mesin. Ha? Mesin. Oh! Ya Allah. Ya, berdawal no dah kena. Sebab dia ada cutscene dia, nanti dia trigger baru dia start aggro, baru dia start roaming semua. Ini tak ada apa lagi. Ada kat scene siut map ni. Tak ada lah. Boleh lagi dekat scene dekat lah. Sekejap, aku tak jumpa lagi shrine ni. Shrine dia bukan setempat ke? Tak, dia ada banyak. Sebab dia ada 9 batu tu. Dia sama lah macam map first tu. Dia ada berapa banyak kau kena collect. So bila kau lagi banyak kau taruh, lagi increase aggro dia lah. So, bila dah sampai around dah nak map kan, kau dah tak boleh stun dia lah. Satu shrine pun tak jumpa lagi. Semua di lock. Dia setiap kali restart tempat dia lain-lain eh? Haa. Oh. Tak ada. Ya.
tu cok. Kau nampak tak? Kau kalau tengok dalam bilik ni, kau tutup lampu kan. Kau nampak tak macam ada lilin tu? Nampak. Ha, dia kat itu shrine dia tau. Shrine dia tu dia ada simbol tau. So every batu yang kau collect, dia ada simbol tu. Kau kena taruh batu tu dekat simbol tu. Oh. Ha, lepas tu bila kau collect batu tu, dia macam kotor tau, dia corrupted. So kau kena pergi dekat osen tu. Ya Allah, oh, kena bersihkan dulu. Ha, kau kena bersihkan, tapi kau bersihkan batu. Ha? Apa dia? Ha, aku terlanggar habis tu. Every time aku bersihkan batu? Ha, dia jadi hijau macam ni. So kau kena ambil ni, air ni, kena cleanse. Ha, ya Allah, padanlah susah. Kau try cleanse kan satu. Reload lah bateri tu. Reload lu. Okay, dekat sini. Lepas tu kita orang suka collect dulu apa semua. Lepas tu nak taruh batu pun kita orang susun lah. Taruh batu second floor dulu ke first floor dulu. Oh, padahal susah tu, banyak gila step. Banyak ah, ni macam ni dia ada pool, dia ada dua lah kalau dia pakai. Oh, ni bersihkan dulu eh. Oh, like that. Oh, okay dah. Macam ni dah bersihkan. Dia punya air ni pun dia ada limit lah. Eh, batu tu pun ada limit. Kira macam kau boleh taruh the first five, baru dia spawn the next one tau. Oh. Kira kau masa kau start, kau akan jumpa 5 je batu. Bila kau dah buat satu, baru dia keluarkan lagi satu. Kau dah buat satu baru dia keluar lagi satu. Berapa, 9 eh? Kalau tak kau main taruh semua dulu, lepas tu buat lagi 4 lagi 5 tu. Besin pun lain macam. Sebab bagusnya ada 4 orang, sebab bila dia dah sampai 8 ke 9 gitu, dia dah aggro tau, aggro teruk. So macam bila kita ada 4 orang, 4-4 tu boleh pergi tau, seorang satu tempat. Okay. So kita boleh terus habiskan. Ha, itu je function, nak kena ada 4 orang, itu yang kita struggle tu. Ini last map ke? Tak, ada lagi 4 tak silap tu. Oh. Tapi yang lepas ni tak nampak susah sangat, hari tu kita ada try je. So sekarang try ni random lah, kadang kat sini ada. Sekarang batu tu? Oh, ni shrine. Batu tu kejap kena trigger kat scene tu dalam cave tu kejap. Tunggu UK mana? UK. Kejap. Lepas tu yang shrine ni tak ada bentuk-bentuk corak-corak pun. Ini tak ada. Dia kadang dekat sini. Dia tak sama spawn. Kadang dalam gua tu. Ha, tu dia. Tu ni ah mamat ni. Oh, tak nampak. Lah. Oh Allah. Ni apa benda ni? Ritual is complete. I feel my form shifting and incredible pain. Wow. Was supposed to have control. I can hear the sound of his laughter in my mind, slow and hollow. It never stops. It is always just out of reach, like a moving echo. Echo. Lepas tu, one more. Bila echo. Kau mati yang dekat sini, dia bukan kau mati, dia drag kau mana-mana. Dia akan drag kau masuk macam tunnel dia. Bila kau masuk tunnel dia, kau kena crawl keluar dulu, baru kau akan keluar kat map ni. Baru member boleh revive kau. Kau kena cari exit dari tunnel tu dulu. Damn! Susah tu yang ni. Yang ni memang susah. Sebab tu kita orang stuck. Kita jalan je hujung, tak ada apa lagi. Mana spidernya? Siapa yang bercerita tu? Mina Okite. Watashi wa Gita. Oh, dia tengah berdoa. Ini ke? Monster dia? Belum, sekejap. Belum. More baby. Dia akan muntah. Dia muntah ni, dia batu. Ni yang kau kena clean. Dia pergi mana? Dia masuk, dia punya cave tu lah. Nanti kau nampak kan kat map tu, dekat dalam rumah tu ada lubang-lubang ni. Dia akan keluar dari lubang-lubang tu. Oh. So tu batu dia, kau kena pergi basuh dulu. Kau nampak simbol apa. Member ni duduk kat sini. Ini shrine dia. Ini contoh shrine dia. Oh, ni shrine dia. Semua sama macam ni eh? Yes. Okay. Semua ada simbol kat atas, ada lilin ni. So, batu ni nak pergi bawa kat kolam dulu ke nak terus basuh? Ambil bawa kat kolam dulu pun boleh. Cuma kadang, bila spider tu banyak, kadang akan ada spider bawa lari benda tau. Oh. Kena cari spider yang bawa. So, macam kau jalan ni, depan ni ada spider tak silap aku, dia spawn.
Ada. Ada dia pun banyak jenis. Bismillah. Tak ada. Sekejap, mana jalan keluar sana? Oh, tu dekat UK, spider. Oh. Spider dia tu kira monster kecil tu lah, macam demon tadi. Puih, ni susah tu. Sangat. Okay. So, ni macam ni. Kau tak payah nak menangis pun, aku tahu kau gitu. Dia, isu dia, map ni, dia akan start semua benda lepas kita buat benda tadi tu. Oh. Baru kau akan jumpa kunci baru ni semua. So ni biasa kita orang bila dah buat kat scene tu, cari batu. Eh, boleh hidup? Weh? Weh. Apa Evie? Evie. Dah, dah. Weh, mana onsen dia? Oh, ni shrine. Storage room kat second floor. Onsen tu kau ingat ni je, Dan. Kalau dia dekat belah sana. Ni lah belakang ni. Ya Allah. Ah ya, sini ya. Ya. Ya Allah. Yo. Spider nampak ada bawa batu. Mana dia? Besar siut. Tu batu yang kita kena ambil tu eh. Batu kau UV dia, nanti dia drop lah. Oh. Isu dia dekat sini is sebenarnya bila kau dah ambil benda tu, kalau kau terus masuk rumah, kau akan tengok dia keluar, lepas tu dia muntah. Batu tu bila dia muntah kan, dia boleh ambil terus. Kalau kau tak perasan dia muntah kat mana, nanti spider kutipkan lah. Lepas tu kau kena cari spider tu lah. Macam ni biar sini dulu lah. Cari, sebab dia ada 5. Dia akan muntah 5 dulu. Yang botol yang cleanse tu pun kita kena cari ke? Botol pun kena cari. Every time pakai kena cleanse. Oh, stress. Pintu 25 ni ada key. Nice one. Room tu kat bawah tak silap aku. Oh, baru jumpa barang-barang. Tak ada recharge. Ini biasa memang kita buka je semua pintu lah terus. Senang sikit nak cari. Ah, ni ada botol. Sini contoh. Kau nampak lubang ni kan? Lubang ni dia either dia keluar kat sini ataupun lepas kau mati tu kau akan keluar kat area sini. Hmm. Yang aku cakap dia tarik stop. Exit dia kan. Oh ni lah 8. Tengok lah room berapa kau. Aku storage room. 7. 6. Ni 5. Sangkut. Kau kena hafal lah. Kau kena hafal apa? Hafal simbol kat mana lah. Senang sikit kau nak taruh. Okay. Ni toilet. Toilet ni jarang lah ada apa. Tapi tak silap aku safe spot kat tu sini. Tengok lah. Oh, ni ada lubang eh? Ya. Tapi tak tahu hari tu ada masa tu dia aggro teruk. Aku duduk dalam ni tak kena apa-apa. Ni boleh nyuruk ke lah ni? Pintu tak boleh tutup eh? Tak tahu. Tak. Aku duduk gini je lah. Mana bilik nombor 2 tu eh? Tu apa? Tak, Yuki langgar. Tu dia dah cari semua ni lah. Yo koso. Watashi wa no. Watashi no soul society. Tu lah, nombor 2 kat bawah lah. Oh iya ke? Oh iya ke? Lompat. Kau jangan ikut aku. Aku dah letak botol kat. Okey. Mana dia? Nombor tu. Ni dah ada 3. Nombor 2 kat bawah. Taruh cleanse dulu lah. Nah, okay. Tapi at least bila kau dah cleanse, dia takkan kotor balik lah. Kira bila dah cleanse tu, even spider kutip pun dah cleanse lah. Kira kalau kau bunuh spider kau boleh taruh lah. Faham? Nombor 2 dekat bawah.
Ni semua sudah ini buka. Satu. Mana? Satu. Ada dua je. Kau dah buka? Tapi kunci kat aku. Bar. Ini batu. Tapi ini pun dah buka kan? Ini pun dah buka. Ni ada satu ni. Shrine. Haa ya. Okay, nanti kita check balik semua. Mana? Dah buka. Mana dia? Nombor 2. Fatin kot. Ni nombor 2 ni. Oh, ni lah yang kau buka tadi. Eh, bila pula aku buka? Oh, aku buka ni tak sedar. Ah, ini pun kena buka kan? Orang yang pegang kunci ya boleh buka. So kalau oh, ini boleh buka, dah. Abi. Okey dah. Oh, batu last. Dia connected. So jap. Lepas tu dah kita dah cleanse, kita kena letak dekat shrine-shrine dia. Yes, ikut simbol dia. Damn. Ya, awal lagi. Awal dah. So, dia aggro bila? Bila kita basuh ke apa? Sebenarnya kau buat satu dua dia dah aggro, tapi tak teruk lah. Dia macam dia stun, dia dah downkan orang ke apa, dia relax balik lah. Oh, okey. Kalau macam kau dah buat banyak, kau tengok lah. Relax lah dia, non-stop lah dia kejar. Okey. Kau clean je dulu. Clean tak tak ada apa-apa pun lagi. Dia tak start pun. Kau dah taruh batu cleanse tu baru dia start. Ya, yes, clean je semua. Kau tengok simbol kat mana kat mana. Ah, kau nak apa Yuki? Bisik-bisik. Tak lah, aku cakap letak. Bersihkan. Macam mana aku nak tengok dekat bentuk kau nampak kat kiri atas kau. Oh, atas. Oh, bentuk api tu. Mana shrine api? Tak jumpa. Tak ada. Tak ada pun kau taruh. Kau taruh kat bawah gini pun nampak kat kat batu tu. Oh. Oh, kau tengah clean dah. Yang ni apa ni eh? Ni bentuk apa ni? Oh, ni mata. Mata macam ada tadi. Shrine mata. Buat dekat second floor dulu, baru buat yang dekat bawah. Kenapa? Kat atas tu nanti makin lama, makin dia grow, makin payah nak buat. Oh. Mata batu. Bersihkan kat sini? Kat aku. Ya, yeah, sekejap. Aku kat sini. Aku bersihkan kat sini, senang sikit. Kalau kat bawah tu macam jauh pula ni jalan. Haa, yang ni bulat dekat cave tu kan? Yang kat atas shrine apa eh? Dia tengok, tak ada apa lagi Lin. Lagi tak taruh tak ada apa. Oh. Jalan. Kena saya tekan atas ke? Aku tahu api kat atas. Lagi? Pedang kat area bawah. Salib terbalik tu bawah kot. Ya, kambing ni kat area atas. Room nombor 8 aku rasa. So kambing, api, bulat dekat cave. Pedang. Bulat tu last lah. Boleh juga dah settle yang bulat tu dulu. Jadi bulat tu macam kat dalam. Bulat tu tak risau sangat. Cave tu dia tak jarang kat duduk cave. Jarang. Tapi ni kita settle 5 ni je dulu. Buat yang atas dulu, lepas tu terus buat yang bawah. Nanti sampai kita dah settle yang buat 2 atas. Mata kat mana? Mata kat mana? Ah, mata aku tak sure. Eh, dah 6 eh? Mata. Eh, taklah. Dah 6 batu eh? Yelah. 1, 2, 3, 4, 5. Mabek. Aku pegang pedang. Pedang kat bawah. Tak ada pedang bawah eh? Din. Ambil kambing dengan Yuki apa? Api. Mata. Mata kat atas. Tak tahu. Jom aku tengok dulu. Dia Yuki tengok dulu. Nak ikut dia pun boleh juga, kita tengok kat mana. Kalau tengok bawa sekali tak tak ya. Boleh lah, cuma nanti datang balik lah nak ni, nak regroup, nak tahu mana dulu. Oh baik, pergi tangan kosong boleh ambil air-air dia, air-air cleanse ke? Ya, lagi 4 lah kot air cleanse. Lepas kita settle ni baru dia respond yang air cleanse tu. Aku rasa dah ada kot. Sebab aku tak nampak tadi. Ya. Ha? Pakai strat. Level ni memang pakai strat. Dia tak boleh main ayun je. Siang. Kita tunggu okay. Yuki lah.
Piramid. Tak ada. Mata. Okey, mata ada. Kambing. Kambing ada. Pedang. Pedang kat atas. Pedang yang kat atas tak? Salib yang bawah. Okey, jom. Dengan api. Tekorak. Tekorak. So kita ada tiga kat sini. Api atas. Api atas. Api atas. Oh, ada empat. So, pedang, pedang, pedang pun kat bawah. Pedang kat atas. Naik. Mata atas. So, ni apa mata? Tu, kat Fatih apa? Aku kita pegang ada, kambing. Kita ada empat lah. Kita ada empat kat atas lah ni. Haa. Ada empat. Satu letak kat atas lah nanti ni. Yang mata ni bawa naik atas ke apa? Tak ada. Taruh depan shrine dulu pun boleh tak? Taruh depan each shrine. Nali korek. Terlajak ke aku? Ini pedang. Aku jangan ambil mata dulu. Aku bawa apa tadi? Kambing. Ah, ni kambing. Letak eh? Oh, okey okey. Dia suruh tunggu. Tak boleh letak lagi. Tadi tata tadi tadi. Oh, ada spider. Aku kat kambing. Mata. Api kat sini. Okay. Bismillah. Bye guys, bye guys, bye guys. Oh, nothing happen. Uyuh, terbakar si. Oh, okay, apa pun dia. Dah. Dia marah ke? Baik. Mana jalan ni? Sini. Ni sauna? Oh, sini. Dia kat sini ke? Yee, jijik siut. Aku kat mana? Mana nak keluar ni? Ichi, ni, san, si, go. Eh, tak boleh keluar? Dekat situ siut. Oh, kat depan sauna je. Kuat sauna. Sauna, onsen. Bukan ada ya? Dah ada. Ah, aku berlari kat sini, dia dekat dalam ni rupanya. Aku tengah nak ambil tadi. Tahu-tahu dia belakang aku. Terkejut kat aku sebenarnya. Mana air botol cleanse aku kalau aku mati dia hilang eh. Dia dah muntah yang baru lah. Dia dah muntah yang baru. Ni tak ya? Pegang dia dulu. Tak. Tak aku biar kat sini. Aku baru perasan dulu dia tukar 10 tu. Oh 10. 10 memang. 9 gila.
Ya, 9. Sebelum ni 9. Itu yang kita nak cari 4 orang. Tapi tak apa. Ras. Oh, tu dia. Ada dia, dia baru lepas muntah. Nanti dia masuk. Nanti kau dengar lah dia keluar kat mana nak. Ingat mu. Ini tak muntah ni. Ini bukan muntah ni. Hei, hei. Tak nak pusing, tak nak pusing, tak nak pusing, tak nak pusing. Mana jalan, mana jalan? Kencang kau sih, tak nak pusing. Ini tak muntah. Apa benda tu? Oi, cukku ya Allah. Tak boleh keluar. Tak boleh. Masya Allah, hai Imran. Apa benda tu? Eh, ada orang tengah ni ke? Jangan gerak. Dia biasa lepas dia aggro. Kalau awal-awal ni lepas down seorang baru dia stop aggro lah. Oh. Tapi kalau hujung-hujung tu tak ada aggro ya. Aduh. Aku ada lama salib. Aku dah lah stuck kat tepi tu. Salib kat bawah. Dia kat bawah. Bawah tu yang bulat. Last. Star bawah, star bawah. Tak dengan salib sebelah rasa. Lagi 6 eh. Lagi. Kita dah settle 5. Lagi 2 lah. Kita settle 4. Oh, lagi 6 lah dah. Bulat belum taruh. Tak, tak, ni dia kedua ni. Mana nyuruk tu kita kat sini? Tak, dia muntah. Oh, dia muntah. Dia kedua. Dia kedua, dia kedua. Konsisten tu dia ni. Sini Din, sini Din, safe spot Din. Ya Aish lah cakap kat sini safe spot. Tapi betul dia duduk ya sini. Dia agak dia diam. Tak berat lah kot. Kat ni? Ha ni, dah diam. Tak nampak lagi batu ni. Tu ada spider? Ada, tak ada batu. Tu spider buat damage je tu. Ha, ni nanti dia ada web macam ni. Aha. Kalau kau langgar kau stuck, so kau kena. Oh. Kat tingkat atas. Yo, thank you so much. Kau kena pada gigi tu daripada kata sini. Benda tu banyaknya bateri. Reload lu. Oh, aku tak boleh reload. Tengok sini bateri. Apa lagi lah batu. Sini tak ada. Ada bateri banyak lah dalam tu. Sekejap, dia tengah aggro lah. Kalau berkelip macam tu, dia dekat lah tu. Dekat atas kau. Aku nak nyuruk. Apa dia ni kat Oi tak tahu. Oh.
mana? Dah. Kau kat situ ke, ya Allah? Kita baru ada tiga je ni. Tak keluar lagi yang baru. Dia muntah kat atas ada tak? Tak shoot. Atas tak tengok. Jom keluar atas. Ya Allah. Gelapnya, Masya Allah. Batu tak ada. Tak ada atas. Macam mana ni? Macam mana ni? Aku main pusing-pusing je ni. Kenapa? Kenapa? Tinggal aku. Nak protect tinggal aku. Manusia. Ada. Aku jumpa piramid. Piramid di bawah kan. Piramid aku tak tahu. Tumpah almari. Weh, aku nak tumpah enggak? Bye. Assalamualaikum Kak Usalam Bella. Welcome to the stream. Susah je. Macam mana nak gerak ni, guys? Mana dia? Mana, tak mana tahu. Dia nak macam pergi belah sana tadi. Jantan tu mana? Jantan. Dia ada kat sini lah. Mana? Bawah ke? Eh, weh. Mandi ke belakang aku, mandi dia kerja aku. Cepat lah, Asa. Wow. Wow, game ni. Apa nama game tu, Kak? Sorry eh, siapa yang tengah tengok ni. Ni, Devour. Wah. Wow. Aku ingat selamat dah tadi, gila. Mana? Wih. Seram juga game ni, boleh mimpi. Korang nak tengok. Aku tutup mata dah. Wih. Gila. Dekat mana ni? Dekat bawah eh. Atas. Eh. Susah dah. Banyak step dah. Mana dia punya batu dah. Oh, ada nampak batu. Okay, aku jumpa batu. Where is this? Salah jalan. Aku salah jalan.
Aku salah jalan, Anat. Aku jumpa satu. Mari, last. Tolonglah. Teruat. Masih tak boleh pun. Drop lari. Dia suka aku. Dia suka aku doh. Sorry doh. Salah jalan. Dia tak boleh keluar doh. Benda doh. Ya, asal semua tak boleh keluar ni. Ya Allah. Eh? Dia semua dah pergi kan? Ni belum. Ni bilik apa? Ni bilik dah settle lah lah. Diorang kat mana eh? Oh tu dia. Lama nak keluar? Pusing-pusing tu! Tiga lubang dia tutup! Apa benda? Apa benda tu? Apa benda tu? Orang baru revive. Belah-belah. Ni Yuki dah taruh. Oh. Ada taruh lagi dia grow ni. Belum. Aku nak lepak sini je. Mana mandi main mandi lepak situ. Mandi lepak situ aku dah agak. Dah 5 kan. Baru 5. 6 ke 7 kot spot untuk stop lah. Betul terus saya tengah 3 last tu sekali. Terus habis. Baru 5. Kalau 8 ke 9 memang tak boleh. Kau pisang lah. Sama-sama lah kita bercerai. Sorry. Terima kasih. Weh. Banyak kali doh aku kena. Bersihkan sekejap. Hah? Air, kelangkan air. Yuki kena. Oh, iya ke? Oh, piramid. Cun, dapat piramid. Siapa yang kena tu? Mandi ke Yuki tu? Sekejap eh. Oh, Yuki eh. Jalan kantin. Mana Wakit? Dalam kantin. Kantin. Dia sampai. Lari. Dia sampai katanya. Dia sampai. Alamak. Aku lari ke sini balik. Empat eh?
Aku piramid kau rasa masih dalam bilik piramid. Masih dalam bilik piramid. Dia kat situ ke? Tak tahu dia ada kerja aku tu. DJ tu. Respect lah hasilnya. Siapa tu Yuki? Eh, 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 terkejap aku. Okay, okay. Eh, banyaknya. Tak stop diorang ni. Ah, aku tak ada bateri. Buka. Eh, tak ada bateri pula dah. Kejap eh. Kejap eh. Kejap eh. Eh, banyak ah. Dia ada dah. Gone. Gone siut. Eh, kenapa semua tutup ni jalannya? Orang. Eh, eh. Beki jatuh lah. Aduh, aku pergi cari beki lain. Wah. Bingit kan, jam scare dia kan. Hah? Bingit kan jump scare dia. Dia bukan kita nampak dia, dia terus jump scare tau. Dia macam ada 1-2 second dia stop kejap, lepas tu dia jump scare. Kau ajar gila. Make it kat bawah. Okay, patin. Patin tu, patin tu. Make it. Tak apa, tak apa. Go, go, go. Aku nak patin. Ya, saya gelap. Bodoh lampu tutup. Eh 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 amai ya, eh amai. Aku rona dulu buat macam itu. Eh, tak nak, tak nak, weh, tak nak, weh, weh. Weh, tak boleh yuruk. Mata dia merah, okey, dah tak, dah tak. Nang bro, what the hell? Awal? Takut. Zira tak ni lah, agresif lah. Kasi. Mana piramid aku, bodoh lah dia dah ambil. Oh iya ke? Di belakang aku, di belakang aku, di belakang aku ke? Bukan dia. Hourglass. Hourglass ada kat bawah eh. Hourglass dekat sini. Banyaknya. Banyak eh, datang eh. Banyaknya. Oi, oi, sangkut oi. Eh, makin banyak tu spider. Ah ya, yeah, dia makin aggro, dia makin banyak. Itu yang susah dia tu. Itu pun kita orang kalah. Kita orang kalah sebab kita orang down dengan spider. Tengah taruh kena dengan spider. Banyak sangat. Berapa lagi? Tiga eh? So, piramid dekat depan shrine dia. Eh, sorry. Hourglass dekat depan shrine. Bulat dekat cave. Bulat kat usulkan, aku dah letak kat cave lah. Apa-apa kat sana yang mungkin ada kat sana. Dah dekat cave. So, kat bawah, atas dah settle lah semua kan. Apa kat bawah tinggal. Dah, bawah je. Dia on the way. Sekejap, biar dia tak sampai ni. Dia tak ada pusing-pusing depan ni. Dia tak masuk bilik ni? Dia akan lalu. Dia masuk, dia lalu je tapi dia tak akan dekat. Paling-paling tak ada depan ni lah, kat kerusi tu, lepas tu dia patah balik. Safe lah, sini spot lah. Hehehe.
Tambah gelipat memang. Sorry. Bodoh. Macam nak gerak. Baru 5 kau tahu. Tak, baru 6 tak stop aggro. Eh, di sini lah kawan baru. Eh, asal dia. Ah, tu eh. Eh, bukan. Asal dia tak nak stop. Kenapa? Tak tahu. Dia kena sacrifice orang eh. Tadi sampai 2 tu dah. Dia tak stop lagi. Thank you so much. Oh, dia tak masuk. Ada. Uyuh. Laju siut. Start sini lah. Dari tu Aish berapa lama duduk kat sini. Aku tengok lah eh. Apa dia. Ya. Yeah. Oh tu dia. Pergi. Oh dia giat mandi tu. Eh tak. Ish. Saya main kat sini je tu. Oh yo. Letak. Terus. Aggro. Aku pergi KFK. Lapan dah tu. Siapa? Sorry, siapa yang tengah tengok. Banyak kali kena. Eh, dah 10 dah. Mendeni, brother. Cannibalism. Menang siut. Menang pula. Aku sempat. Aku dah gelabar kau tahu cari kat cave tu. Spider tu dia main-main pula bawa lari. Sikit baik dia bawa lari dalam cave tu. Ya Allah, aku 6 kali tu knock out. Pergi kat bawah 9 cik. Aku dah pening. Mana nak cari satu? Tak, last kat cave tu lah. Dia spider bawa lari je tau. Aku tengah cari. Lepas tu aku tengah taruh tu, boleh pula datang spider. Aku main nak settle je. Banyak bodoh spider dalam cave tu. Aku cakap aku tengah down ni. Cari make kit ni. Aku nampak. Lepas aku taruh tu, cakap oh down. Okay. Oh down lah cakap apa. Bagus lah tu. Eh menang. Menang tu macam mana ni. Korang buat 6 kali hari tu. Eh, ni nak tunggu Aish ke apa? Paling tak kita go dengan Aish lah, Yuki dah kan. Aku dah. Oh, dah ke?
Jagung air lah. Yang lain boleh tu, 3 orang. Yang tadi semua boleh lah, 3 orang. Yang lain tak apa, air boleh carry. Sebab ada tu pun kita orang je dah hantar air carry. Dia update ke 12. Anda jap, dia kata kau 12. Kena delay sikit. Oh, dia kat setia. Jawab. Setia. Rumah dia eh. Tengah isi minyak. Setia isi minyak. 10 minit. 10 minit lah kot. Eh, aku keluar dulu eh, Kim. Oh, okay. Kau nak lepak je kau lah. Pak Lu? Kau buang kuih dulu, ya Allah, aku tak buat intro, outro. Hai, sebab thank you semua. Thank you, mana tadi Pak Iskat ke apa. Thank you so much semua yang masuk dalam live. Hai, mungkin esok stream juga. Esok stream, stream kot. Esok keluar. Boleh lah, apa-apa dia tadi. Siap update. See you again, have a nice day. Thank you, mana yang bagi gift. Thank you, mana yang bagi like. Thank you so much. Welcome. See you again. Have a nice day. Bye-bye. Assalamualaikum. Dalam. Saya tak keluar guys. Orang lain yang keluar. Orang lain yang end live. Orang lain punya live yang end. Saya tak end lagi guys. Sekejap. Ni apa? Ais tengah chat ni. Eros ada lagi tak? Ada? Eros? Masuklah Eros. 26. Jauh beza dengan bandel Larkin. Dekat dengan Aish. Oops, termenang tu. Termenang eh? Aku pun tak expect menang. Aish, termenang tu Aish. Hello. Aish. Aish masuk live. Aish, kita nak menang. Mambur Lihen Lanoi, thank you for the gift. Mambur number 5. Mambur? Mambur. Cik siapa tu Tin? Tak tahu lah. Aish bukan nak flex lah. Aku jadi finish it. Aish bukan nak flex lah. Bukan nak flex lah. Baru first try kot tadi. Padahal member down aja. 6 kali weh. Tahu penat doh dengan Fatih mati yang banyak. 6 kali weh. Memang aku kena target doh. Aku jadi target. Kalau sebelum ni Yuki selalu. Aku yang kena. Usahakan dia memang lah. Siapa yang stream tu dia kena lah. Dia kena jump scare je. Sekejap, kita tunggu Aish guys. Lepas tu kita sambung. Bukan tunggu Eros sekali ke? Dengan Eros je, RM26. RM27 Eros. Tak sampai RM27 lah, RM26 berapa sen je. Kau nak investment sen dari aku tak Eros? Main devour. Main devour. Thank you Aish. Cepat Aish. Mana tu Aish? Tapi dia main then as long as kau ada strat boleh je winnable. Tapi tu aku cakap dengan Yuki before this 9. Dia punya tu. Aish kata sebelum ni tak lepas-lepas team beban. Siapa yang beban? Siapa yang tak ada tadi kat dalam team tu? Ini yang jadi awak. Siapa yang tak ada dalam team tu? Aish. Nasib mana hati jadi. Betul lah, ada Fatin. At least Fatin tak duduk safe spot je lah. Yuti mati je kerja dia kata. Beza dia ada satu tu, asyik duduk kat safe spot je. Yuki tu tikus tu red. Duduk corner-corner sembunyi belakang. Bocok. Dan dia nak ajar jump scare. Dia nak kenal suara dia kan. Haa, itu tu aku dah terkena. Oi, Aiman busy angkat. Baik tu Aiman, thank you tu. Aiman busy angkat. Lucky pula tu. Mana Aish? Tak berminit lagi. Sekejap lagi kan, siapa rumah dia nak berak tu.
rembat kembali dia. Tapi, tapi betul lah kan, main di bawah kan, terkeluar kan, panik kan ada. Kau kena map baru tak ada safe spot. Tapi yang kalau the fourth one, tak lah, tak ada lah. Seram sangat, tapi maybe annoying lah. Sebab dia main hantu dia annoying. Lepas tu ada tak pun, tak pun tunggu Aish try main second map dulu lah. Second map tu pun function ke ah, hari tu Asylum eh? Ah, Asylum tu, entah macam mana kita orang lepas ke ah, macam ni ke ah. Sebab Aish dah ngantuk time tu. Lepas tu aku cakap dengan Aish, ah, kita try go lah second map tu. Try macam just nak fahamkan kan. Tahu-tahu termenang terus. The town, the slaughterhouse, the manor. Manor tu paling baru, Halloween hari tu update. Ah. Eh lepas tapi tiga lah, RM3 kan lepas yang tu. The manor, manor English version, the inn ni Japanese. Japanese seram. The town tu confusing. Dia punya ritual pening sikit. Nak kisah buku. Semua dah main eh? Semua map korang dah main eh? Belum. Sampai 4. 4 tu sebab kita orang dah give up kan yang 3rd ni lah. Kita nak macam try je lah tu yang 4 tu. Tapi try kejap je. Oh, sampai 4. 5, 6. Oh, ada 6. Oh, dia tengah drive. Dah nak masuk IE. Nak masuk Impermas. Oh, Impermas. Oh, siut. IE siut. Lagi 10 minit juga tu. Berapa persen dah Ros? Confident tu. Tengok lagi 20%. Oi, betul siut. Let's go. Apa main ni? Kenapa tak main? Apa tu? Dalam Dawson ke? Lockdown protocol ke? Tak tahu Bandi Yuki. Aku beli masa sale. Lepas tu Aish memang dah ada. Yuki yang aku asut. Aku asut masa sale. Tak nak Zain. Belagak. Nanti ni. Kau tak ada sale 20 lebih kena dia. Kan 20 lebih kan kau beli lagi? Ah 20 lebih. Tapi tu aku mana duit siap. Ah ya kan kau. Time RM1 aku siap cakap. Pakai dulu. Setakat RM11 tak adalah benda sangat. Tak nak. Tukung. Aish kata happy birthday Yuki. Kau kan birthday aku kau tak wish. Kau punya Aish. Birthday kau ke Yuki? Tak ada lah, dah lama lah. Eh Yuki, rasa kau ada kat sini lagi, baik kau buka je. Tak, dia dia PUBG je. Oh nak scream tu, scream. Sekarang ada glowing dia, tadi. Dia tunggu glowing scream. Nak buka scream. Kita tunggu, sekejap, berat-berat sekejap. The town. Tapi kat stream bingit tak Eros tadi? Bila kena aku kena sekali je tadi down. Cok tandas. Lama betul fikir Eros. Tak. Tak bingit sangat lah. Dia ini. Aku kan tengok dua skrim. Kau pasal awak memang budak skrim lah. Dia Yuki punya dia low sikit audio. Fatin ada kuat sikit lah. Oh bingit tu. Tapi dia in-game lagi bingit tu audio dia. Tak tahu aku malang kena jump scare. Aku buat sekali aku down. Hello, I'm back. Hello, back. Yo, kosong. Borak-borak dulu guys, besarkan kamera. Mari kita tengok reaction video. Buka YouTube kan. Buka YouTube aku buka tu orang, cleaning video orang. White noise. White noise. Dan semua kena tengok cleaning video. Siapa yang tengah tengok ni, glowing Eros kau masuk juga, Lanoid, Dayan, Akim, Kamen Rider, Nish,
Mas Diablo, Yuki pada. Lepas jap, kita tunggu member sampai rumah. Sementara tu dia patut lah, lama Aish bawa kan. Kalau abang dia bawa, liar sikit. Ha? Mandrip? Mandrip bukan lagi ni ke? Hey. Mandrip selagi tak ada 80% chance nak cium, selagi tu dia tak break. Bukan mandrip. Kalau simpang kat depan tu lagi berapa meter je, tapi ha, dia, dia ter... Ya, dia skill issue. Tapi dia liar lah dia bawa. Dan dia laju, tapi dia buat break lah. Last minute. Kita try. Oh, semua boleh lock je. Dia unlock je semua map. Boleh je masuk mana-mana. Ya, yeah, tapi just macam main ikut apa, macam ikut update dia lah. Itu je. Sebab macam mana pun kalau kata kau first time main, kena kau start kau start apa, kau start terus the in tu tadi. Ha? Syang tak kalau kau tak faham langsung basic game. Yang the in tu macam mana? Kau faham? Kau main banyak kali baru faham eh? First run tu dah, macam mana pun at the end of the day dia punya map tu memang kau tahu kau kena taruh benda lah. Kau kena buat ritual lah kan. Tu macam mana kau tahu dia respawn 5 je dulu? Kita ada Mr. Reddit, Mr. Oh, ada VR. Sebab kita mula ingat nak collect semua lah dulu. Nak collect ni, kata cakap tunggu lama tak keluar-keluar pun. Atin muka je, muka saya je, kenapa? Yeah, error sudah in game. Tu laut. Aku dengan Fatim jerit pun aku dah. Aku jerit ke tadi? Macam tak je. Kau yang dekat toilet tu aku masih tak puas hati eh. Ke toilet tu. Dekat toilet tu aku tak biadab eh. Tapi kau stay kan. Aku dah stand aku terus lari. Tu aku cakap kena juga Fatim nampak dan muka. Kau bawa kat aku. Weh, aku ingat dia cakap doh. Aku ingat aku selamat doh. Tadi aku terus belah. Ya, mampus lah. Kau ajar. Aku tengah berlari. Tiba-tiba member. Tuan, nanti kau tengok belakang aku. Dah lah. Aku masuk toilet tu. Aku menghadap dinding kau. Aku tak tengok dia. Lepas tu aku redo. Aduh. Dia macam kejar kalau aku. Kalau kau tengok sekarang, Din. Kau masuk party. Kau pilih in. Kau pilih perks. Kau dah ada satu coin aku. Aku rasa. Dah naik level 2 lah tu. Oh, aku dah ada satu coin. Jadi kalau kau nak ambil perk bodoh-bodoh boleh lah. Kalau kau nak save pun boleh kat ikut kau. Aku ambil lah. Adalah perk bodoh-bodoh pun. Macam aku yang aku ambil yang increase. Kalau pegang ritual item tu increase movement speed kan. Long sighted all items. Ada perk macam membantu ni tau. Membantu apa orang cakap. Macam dekat map tadi kan. Kan lepas kau mati kan ada kau masuk dia punya dungeon tu kan. So macam tu, before this aku pakai perk yang crawling speed. Dia tambah 50%. Dia movement speed increase by 100% whilst knockout and 50% whilst in vent. Dia macam kau mati lepas kau dalam vent ke dalam apa kan. Dia tambah movement speed kau up to 150 lah. So lagi laju lah nak keluar ke apa semua. Nak ambil apa eh? Aku nak ambil ni kot, supply runner ni, bawa barang 15% naik. Tiga coin eh, ritual coin. Ritual air, tak, satu je. Supply runner. Oh, yang first punya ni. Engkau ada kot? Ya, aku pakai supply runner, yes. Dia sedap kau tengok yang ada macam yang macam yang warna merah tu. Kalau kau tengok yang macam 5 coin punya kan. Sedap-sedap lah, tapi kau nak kumpul 5 tu takkan asyik nak grind yang senang je kan. Coin tu kalau habis map baru dapat eh? Naik level, every level. Oh. Isu dia pula ESP kalau kau menang lah naik banyak. Kita orang start naik level banyak sebab kalah kat tu lah. Take in banyak kali. Aku ambil supply runner. Dah 8 dah ni kan, dah nak habis lah kalah juga ESP banyak. Eros dah masuk party ya? Oh iya ke? Aku invite je dulu, aku mute main game. Kan? Mute kan Eros? Aku nak mute. Haa, okay. Dia boleh type. Tapi hari tu, the in tu agak teruk lah. Kita orang
struggle sampai tahap dah tak guna in-game mic lah. Guna mic Discord je terus. Sebab ada proximity. Macam mana aku nak mute bunny dia? Oh. Aku dah mute. Eh, belum. Aku tak nak pakai kaltis ni. Okay. Pakai kaltis tu biar nampak je aku dari jauh, nampak mata tu. Ni yang Zara tu yang Eros pakai tu. Zara tu bukan yang watak utama dia in tadi ke? Member dia kan. Zara punya friend kan dia kata kan. Haa, dia yang kena rasuk tu, rasuk. Berapa kali aku nak kena tengok balik video recording ni. Masalahnya ada time aku tutup mulut, aku tutup mata pun kena. Masalahnya dia lambat sikit tau. Dia 1-2 saat tu baru dia jump scare. Dia tak macam dia kau dia dekat dengan kau je kau terus kena. Tak, dia macam dia macam dia nak crawl lah dulu depan muka kau tu. Dia yang sampai rumah dah. Nak FOV je. Boleh try second map dulu lah. Second map tu pun susah ke? Tak ada lah susah. Tapi dia punya mini monster tu satu je lah. Silum. Kita cakap agak kelakar. Dia every map dia ada satu main monster dan satu macam yang kau boleh just kill dengan UV light lah. Macam first map tu yang demon yang crawling tu lah. Demon yang crawl tu dia just macam dia grab kaki kau kalau dia dah dekat dengan. So dia grab dia hold untuk yang main boss lah kejar kau. So kalau macam yang spider tu tadi dia ada poison kan kau. So dia slowkan kau everything lah. Tu dia apa dia slowkan dia bawa lari. Tu aku cakap third map tu dia banyak sikit pakai benda. Jadi ada web tengah jalan kan apa benda blok jalan. Oh tu. Yang tadi third map the inn. Tadi third map. Slowkan audio jump scare lah. Kuat sangat tu tadi. Pening kepala tu. Rush mode toggle. Boleh mute je. Mute jump scare tak seram sangat. Dia nak audio dia kuat sangat. Tadi sekali kena. Pinyet tu. Sound effect. Black effect boleh off. Van auto crouch. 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 Dia. Aku nak cerahkan tapi tak ada ni. Brightness tak ada. Motion blur aku on, siot off. Head bopping kau. HD flashlight ni doh. Apa? Tapi dah on. Flashlight. HD flashlight aku tak tahu apa maksud dia. Apanya HD nya flashlight tu. Win 1, normal 1, hard, nightmare. Tadi normal. Dia memang dia tadi easy. Dia tadi easy kan. Tadi normal. Azazel Stagus ni apa ni? Yang tu lah aku cakap bila main boss dia kejar kau. Yang kita orang suruh kau UV tu yang kau lari. Dia akan stagger. Bila dia stagger tu, lepas stagger tu mata dia akan jadi merah. Bila mata dia merah, kau tak boleh stagger dia, kau tak boleh stun dia. Kenapa aku kosong? Kau tak stun kau kosong. Tinggal untuk orang. Sekejap belakang kau tu. Aku tak nak tengok belakang. Betul dia tinggal lagi. Knock out aku 9 tu. Oh ni kau check achievement ke apa? Dekat stats. Dekat setting, dekat stats. Wins total 3. Normal 3, 100%. Azazel Staggers 43. Apa lagi? Minions Banish 196. Spider paling banyak tu, 114 tu aku ni. Banish. Spider tu aku mati 6. Knockout 36 total.
Aku dengan spider sekali. Oh yang masa tu lah yang dah nak menang lagi satu. Mudah dengan spider. Asylum ni ni eh tikus. Ah yes, asylum tikus. Aku kena collect tikus. Ni. Korang pernah tengok King Red tak? Ha? King Red. King tak. Red. So, kau pernah, Google. Pernah dengar lah. Oh. Trash can kick. Oh, boleh kick. Ah, nanti dekat dekat second map ni lah, asylum ni. Dia ada trash can. Red King. Red King. Oh, first map buat red egg. Oh, egg tadi. Muka batu. Oh, egg ke? Low. Tak berlambah kan? Fourth map books. Fourth map books. Fourth map tu yang macam pening sikit lah. Kita orang tak 100% faham lagi lah. Pigs. Oh, pigs. Slaughterhouse pakai pigs. Apa yang last map pakai kepala tu? Collect. Last map apa? Oh, Halloween tu. Manor, the manor. Dia pakai apa? First aid. Oh, first aid use 20. Bleach use 28. Fuses use 1. Gasoline use 4. Animals alert. Eh. Oh, ya. Yeah. Red red pun kena alert tu. Party leader dia boleh tutup. Tutup, buka proximity eh? Haa. So kalau tak ada proximity? Aku tak tahu. Ada mic lagi ke? Ni sebab off. Ada mic lagi? Hello? Ada? Tak, tak tahu. Proximity tu on. Ah ni on lah. Kalau tak selalu aku... Hello? Sekejap. Hello, hello. Ada lagi suara. Proximity tu bila kita jauh je. Ah ya. Yeah. Aku rasa kalau off tu tak dengar kot. Awal-awal entah. Sebab simple pakai proximity. Proximity tu dia maybe dia ada jarak dia. Ah ya, ada jarak ah macam tadi. Pasal kalau off tu even kau dah dekat pun tak dengar juga kot. Sempat aku showcase satu, satu game. Oh. Dia syuki jap. Lanoi mana Lanoi? Timmy. Macam mana aku nak add scene? Dah tak main di bawah? Tak ada, member tunggu kau nak buka showcase satu game. Aku dah buka showcase. Biasa lah, pada buka lah. Lambat. Di bawah ke tak ni? Wish. Ha, di bawah lah. Member tunggu kau. Itu yang member nak go satu game showcase. Oh, hero baru dah member keluar. Tunggu aku showcase. Hero baru dah keluar. Sure. Eh, tak suka aku dia main dia. What? Yeah. Dia macam tak ada damage je. Oh, iya ke? Arcana tak kuat lagi ke? Entahlah. Ulti dia just reset skill 1, skill 2 je. Patut aku buka awal-awal tu, aduh. Aduh. Nak kita toilet je eh? Ah yes, okay. Baru nak tanya. Tak, gua.
Sekejap, tengah update. Randa aset agak belakang. Macam mana Ish, kita orang? Asylum dulu eh. Kita menang tadi Ish. Menang yang mana? The In tu. The In? Ha. Sekali je. Tipu. Ya serious. Allah, dah dapat achievement dah. Serius. Tak, kalau kita dua je senang je. Ya, sorry man. Tak, kau tahu lah Yuki apa pun. Okay. Yuki ada? Lagi satu pun run aku luck, tak ada. Luck manis ke tadi. Yang atas semua dapat dari awal. Oh, siap dulu. The first 5 ke 6 semua dapat setting yang atas dulu. Lepas tu tinggal yang bawah-bawah. Last kali paling dekat cave lah aku boleh buat. Nampak tengok mana luck ni tengok. Tak berhenti. Excuse me. Excuse me. 6 kali kot. 6 kali tau. Nampak tak? 6 kali. Fight Yuki tu. 6 kali sacrifice untuk team siapkan kerja. Dia siapa stream. Dia kena. Aku down sekali je. Tapi tak ada kau pun tak lama sangat lah duduk safe spot. Aku nak cakap apa eh. Aku yang jumpa safe spot tu aku pakai. Kita nak lagi daripada dia cakap dia ni macam tak pergi sini. Memang dia hidup pergi dah teman. Alahnya tadi kita orang taruh 6 dia dah non-stop guard aggro. Ngamuk. Start 6 tu dah. Dah wing lah masing-masing tu lari je lagi buat. Tapi 6 tu lepas dia aggro 6 tu, lepas tu kita speed run je terus siap semua kan. Kita. Ya, sebab dia dah tak buat apa. Boleh lah dia sampai lah, dia follow rapat lah. Tapi dia tak nak pandang belakang lah, itu masalah. aku agak keras lah dengan member kan. Aku cakap team belakang kau. Aku tak nak pandang kau. Sedap dia lari. Halo nak. Halo. In-game mic lah. Okay. In-game mic lah. Kejap. In-game mic. Setting. Audio. Okay. Let's check. Hello. Test. Dengar tak? Hello test. Ya. Yuki tak main? Mana ada? Ni Eros. Yuki dah habis dah. Kalau you pun ke 5 orang. Tak ada ya, kan? Eros yang main dia tadi? Tak, tadi dengan Yuki. Yuki main tadi. Oh tadi Yuki. Faham. Ais dah mute. Aku ibu. Admin ke aku nak mute orang. Tak yalah kita tutup je lah. Kita mute sendiri ada. Tak relax tu. Bukan mute terus. Mana Yuki malu ke? Suara korang slow gila siot. Eros tadi dengar tak suara mandi dengan Yuki dalam stream? Mandi slow, Yuki okay. Hello? Ais slow. Hello, test dengar okay tak? Okay sikit lah. Okay takpe, nanti aku menjerit. Soalnya tak boleh, tak ada mic kita sendiri pun tak ada ni eh. Tak ada volume eh. Terus. Oh, voice volume ni. Hello, dengar tak? Hello? Oh. Dengar. Oh, inilah. Ini yang korang punya voice. Okay. Merade. Asylum ni easy. Kenapa tak ready? Tau, tak ready. Aku tak boleh pakai ni. Sekejap. Sekejap. Jom guys. Mana ada senyum? Nak kena? California, USA. After banishing the goat demon, Azazel, from cult leader Ana Puerta, Molly Jackson was committed to a secret psychiatric hospital, suffering manic delusions. Here, she was subjected to barbaric, outdated shock treatments that ate away at her body and mind.
slowly remembering the summoning ritual she had seen during her time with the cult. Can I stream this? Mom began attempting to raise Azazel once again. Can I stream this? As a former cult member and one of Molly's closest friends, you have tracked her down, hoping that your wish to have not been realized. Should I stream? Oh, okay, okay. Mana Tin? Kenapa Tin marah? Tadi ada good tu hari. Good tu boleh stream ke? Good tu boleh sleep. Eh, Karim! Oh, Karim yeah. Manan! Game apa game dia bawa? Devour. Eh, hey, Karim! Devour. Devour. Okay, jom. Okay, baca. Dulu jabar. Kata belah kanan. Baik, baca. Aku tinggi sangat. April 4th. Dr. T. Walker, this morning, admission of our new patient was problematic and Miss Molly Jackson would not cooperate and had to be sedated after refusing to be strapped into a wheelchair for her own safety. Siapa kat depan aku ni? Can I have a kawawa, Oli? Just stream. PC eh, PC, We do not have this problem with the majority of our patients. When I visited her during my rounds this evening, I found her trying to lure a rat into her room with some food. Ew, why? From the canteen. Over here. Oh, tekan apa tu? Ui. Vivi. Come on, mate. Oi. What you think? What's the thing? Come on now. Okay. Jujur. Oh, ada lagi note eh. Bodoh. Miss Jackson has continued to deteriorate both physically and mentally. Episodes of extreme psychosis, massive weight loss. Wow. Yesterday, the warden discovered a rat in her pocket. In the pocket of her nightdress. It still was missing. The hell? Over the last 4 months, I have been unable to get her to respond to me verbally. She simply love ya Allah. Dia apa benda? Tengok hati lah. Mandi, aku tahu macam mana korang tak lepada-padain. Come on. Macam mana? Tengoklah perangai mamak ni. Aku baik tu. Asaf lu sentuh kejut. Uyuh. What is this? Ada key. Sick. What key? Wow. Azazel. Ada orang tutup. Ada orang tutup pintu. Macam mana nak buka pintu? Oh, G. Oh. Ni apa? Alamak, malas baca. The word Azazel appears frequently. Azazel pets. Haki tak ada. Rambut tak ada. Mata tak ada. UV dia man. UV dia. Eh, jap. Aku punya... Apa yang buka pintu ni? C ke? Akulah. Oh, aku watch key. Tak payah setengah try tu. Aku ada watch key. Oh, watch key. Dari. Oh, dah habis ke semuanya? Ya. Ih, macam dia macam rempit dah panggil perempuan dia. Ciut. Over here. Hobi apa? Dia macam macam mana tu? Wei, apa pasal gelap? Yang pegang kunci depan. Tak, yang pegang kunci depan. Eh. Mana pintu? Oh, ni pintu. Ya Allah. Yang ada tombol tu. Tombol tu pintu nama dia. Mana kita? Merah-merah on the wall. Oh, besarnya. Ini apa nama dia? Asylum eh? Yes. Besarnya asylum apa macam ni? Ini ada ni. Ada apa? Ada medication aku. Wow, what is this? Tak ada buku. Takut aku tak nak bagi. Ada basement tadi. Kalau goat pakai ni kan, goat pakai hay, kat sini pakai food ni lah. Mana? Leftover ni. Leftover food. Oh, mana basement tadi? Video setting. Oh, sini. Ya, Aish.
apa Aish dah tahu kan. Seram doh. Tak cantik doh. Cantik lah. Ya. Tak ada. Cik corner, cik corner. Oh, one hole. Tengok flank, tengok flank. Pasang trip tak? Enggak lah, tak pasang. Eh, macam mana ni? Ni apa benda? Oh, kunci. Naik balik. Eh, sangkut. Eros. Hai. Ui, terkejut aku. Ya Allah. Sebelah telinga aku. Eh, tak ada buka lah. So, kita buat apa ni? Orang depan ni tadi. Tak jadi ya. Tak, ada satu lagi. Ada satu lagi basement. Dekat sini. Oh. Where is it eh? Sekejap. Ke sana. Oh ya, sini. So, si ini dia punya, dia pakai fuse. Macam tadi bottle apa semua kan. Kat sini dia pakai fuse. So, after every ritual kau kena pakai fuse baru. Aduh, tikus. Fuse untuk? Haa, ni. Bawah ni. Ritual dia kat mana? Kat bawah? Bawah ni. Ayah kena? Eh. Dah. Oh, ada. What's that? B.I. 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 This way. Eh, salah tekan. Berangkang-kang besar sangat. Tutup dah ciki. Hello? Assalamualaikum. Eh, makcik. Makcik tutup sikit kangkang, makcik. Hidup lagi tu. Pakai headphone tu. Oh, bukan headphone. Jangan pandang. Aku tengah blok. Aku tengah blok. Jangan pandang sini. Yang mana sini aku tengah blok. Okay. Oh, tak boleh tengok. Oh, tak boleh tengok. Oh, tak tengok. Oh, fuse. Ah, kat sini. Whatever you do. Eh, how to? Oh, dia letak satu je ke? After every ritual kena pakai yang baru lah. So, dia punya ritual is go Aish. Ah, okay. Pak, cari tikus. Kita kena lure tikus tadi kan. Tak ada. Kena start dulu. Oh, aku start eh. Dia ada level kat sana. Tak nak. Okay, hati-hati buat. Yee, siapa tu? Itu ada perempuan tak berkira. Ezekiel. Gelap. Weh, asal gelap sangat? Oh. Macam-macam cuba buka apa. Itulah. Aku dah spam lah. Nanti red tu taruh kat sini. Tengah ni. Oh. Ah, memang bodoh. Ah, aku rembat kan kalau aku down. Aku letak dulu. Tak boleh tekan kan. Oh boleh tu. Jangan tekan. Nanti korang down lagi. Aku kalau rembat tu. Tekan tadi. Tak letak fuse. Hati-hati nak tekan. Tak tengok aje. Kalau tarik fuse, orang tengah kat sini kau boleh down. Ada 4, 1, 2, 3, 4, 5 fuse. Jangan, bazi fuse. Kau cari lagi satu fuse. So sekarang kita lure. Oh, ni ada fuse. Ni kat mana pula ni? Eh, gelap kan? Eh, terkejut aku nak buat. Masya Allah, panjang jalan dia. Eh, terkejut aku. Eh, ini macam jalan yang kita dari datang awal-awal. Salah jalan tu. Loleh. Lola. Bukan aku ingatkan. Oh, tu ke monsternya.
Molly requires more staggers to come down the ritual progresses when Molly eyes are red, you'll be like, okay. Aku nak, eh, mana basement tadi? Kat sini lah. Ni apa? Pantry. Ni pantry. Oh. Mana basement kita pergi tadi? Wool Society. Apa? Basement ritual place tadi? Dia senang lah kau nak ingat. Kau nampak fireplace tu belok kanan. Fireplace belok kanan. Ui, nasib baik siut aku nak pergi. Kesiannya dah lah dia naik wheelchair tu. Kan kau bayangkan jadi hantu pun. Aku nak letak UV. Eh, ni ke? Bukan. Eh, bukan ni ke? Mana, mana? Salah dalam. Tak tahu ada. Ini awal-awal tadi kita pergi kan? Oh, ada pintu. Okey. Buka. Eh, ni Eros, Eros, Eros. Tak. Dia tengah tak aggro tu. Ah ni, nampak ada gap ni belakang fireplace ni. Belakang fireplace, ya Allah. Kita laju betul, okey. Alright. Hai. Hai. Tak kira tau. Nasty. Tikus. Eh, tikus! Anyo nyo nyo. Tekan tak? Hei, Eros, jom. Tarik lah. Jom. Jom. Jom kat atas tu. Okay, jom. Kita betul pergi corner tu, depan corner kat depan tu. Mana? Tu depan tu, masuk depan tu. Oh, okay, okay, okay. Satu, dua, tiga. Ha! Aduh, okay, jom, jom. Berapa tadi kita dapat? Nampak tak? Satu ada? Aku satu kot. Tak pasan. Sekejap lagi kita yang kena tu. Terima. Hai, hello, hai. Eh, eh. Nong kat atas, dapat atas. Oh, dah, jom. Wheelchair. Eros! Oh, dia kat atas lah. Mana tikus? Mana leftover food? Nasty. Tak jumpa leftover food pun. Oh, ni dia. Ada tikus tu kan? Ha-ha. Tikus kat mana? Eh, game ni tak ada stamina kan? Selamba aku je lari. Tikus. Hah? Apa yang buat tadi? Apa tu? Master bedroom ah tadi. Master bedroom. Oh, bukan. Pantry. Pantry ada dekat bawah. Ada. Kat bawah. Ambil fuse dulu. Full fuse kat bawah je. Dah aku ambil. Apa dia? Ha? Eh, mana tangga ya Allah? Pantry dekat sini jap. Mana sini ke? Bukan, dia dekat. Sup! Oh, tak, dia tak kejar lagi. Dia mana? Patin. Ah, okey, okay, sini. Mana pantry tadi eh? Sebab dia lari. Kejap. Dia around step over dia ni. Here. Eh, not this one. Jom ni kot. Kita keluar. Ah, sini. Kot, belakang ni. Ni ke? Hello, pantry. Pantry. Yeah, betul. Apa pantry seram sangat?
Iii, nani kore? Oh, nani kore is that? Eh, tu nampak? Eh, mana? Mana tikus? Ah, ten, ada bateri. Ah, kejap. Ambil bateri dulu. Relo. Sekejap, ni ada, ada ni. Oh, tu tikus. Tengah makan. Okay, saya ambil lah. Okay, nak ambil fuse ke ambil makanan? Ada nampak infirmary tak? See? Infirmary tak nampak. Eh! Siapa tu? Eh, jom. Jom. Eh, fuse tadi dekat tikus tadi. Okay, kejap eh. Bawa. Jom. Eh, katil kosong tak bawah? Tak, tak, tak. Aku dah taruh satu. Cikgu pegang dulu eh. Look here. Yep. Ada food kan? Ada food error. Nanti tak ada. Tadi aku dah drop somewhere. Somewhere. Kat atas. Ni, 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 ni. Aku drop kat sini tadi. Aku ada tempat dekat ni satu sampah tau. Ada jalan. Kat atas tinggal aku jap. Baru. Deep down. Gelap gila tu. Yup. Rasa sangkut. Eh dia buat. Eh Gary. Eh salah. Kata dia stream. Mana dorang? Through windows. Kat atas ni dah. Sini. Atas sekali. Sini infirmary. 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 Eh, mana ada? Bastard. Buka pintunya. Adrakadabra. Assalamualaikum. Jaja, jaja. Aku ada makanan. Oh, pukul, tutup, tutup. Terkejut aku. Kuat eh, jaja. Aku nak ni. Nak letak ni. Dah, dah. Ambil je. Ambil ni. Ah, si ada satu lagi fuse ni. Ada, Assalamualaikum. Nak apa? Ya. Bang, okay. Ada buat penadol tak? Ada lagi tikus ni. Dengan... Siapa dia pegang? Dengan pregnancy huh? Test. Terkempat. Ya Allah, gelap-gelap. Kempat. This is a rat, innit? Innit? Ya Allah, I can see some boy. Eh, jatuh dah makanan aku. Tu, tu bawah. This is a rat, innit? Ni ada penadol, Eros. Kau nanti? Aku dah ada dah. Besar. Rang. Mana jalannya? Treatment room key. Ya Allah. Si Wicca macam buka iman. Mak tak bawa. Oh tak, aku, aku, aku. Aku, aku. Si Wicca. Rasanya treatment room kat bawah kan? Tak, tak jumpa lagi. Eh, tikus ni kalau kita letak dia, dia lari eh? Ya Allah. Bawa lah. Ni hantu perempuan so, tu ke? At least 3 orang lah dia bawa tikus. Okay, sekarang kita pergi bawah dulu eh. Tak ada, lu pergi cari tu treatment room dulu. Wah cari lagi satu tikus. Wah sudah dapat itu tikus. Wah, wah tunggu dekat bilik ritual, bye. Sebab kau kan ada treatment punya key kan? Ya. Treatment room punya key kat bawah, you buka ada tikus lah. Mana itu treatment room, lu kasih semua sama kan? Treatment sini lah elah. Ayah. Resis. Kubur pun kat bawah tau. Resis. Kubur pun nampak mana pintu tau. Kubur nampak pintu lah. Ayah. Aduh. Ini kereta. Hey, kenapa kereta tu bunyi? Kereta? Hey, ada kereta. Oh, ini bilik mayat tu. Apa ni? What is this? Wow, I think ya. I think ya. Okay, over here lah. Rentung. Sudah rotate balik. Ayo, ayo. Ah, tak nak, tak nak. Jangan kasihan ya. Ah, ni treatment room, tell you. Ni treatment room sudah sampai lah. Eh, sini, sini. Ada tu santa. Oi, banyak lah. Aku belum collect lagi. Okay, dah ada. Terbalik.
Cucuk dedek. Meta janji. Aku tak boleh hafal tu dia punya map. Abang janji, abang janji. Sebab ada dua tikus bawah ni ya. Nak aku ambil tikus tak? Sebab tak payah, nanti tangan penuh tak ada yang boleh tarik fuse. Kan? Ke boleh? Eh boleh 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 boleh. Kalau yes, boleh tu ambil lah lagi satu. Ambil. Ah, tak, ada fuse lah. Memang ada. Itu fuse. Kenapa cakap Cina ni? Aku pula benda gitu. Aku lah. Ambil food cepat Eros. Mana dia, mana tikus tu? Itu panggil kucing. Itu panggil kucing. Kucing. Dah. Sudah cukup, okay, mari kita balik. Okay. Look here. Mana? This is a rat, isn't it? I think. Eh? Betul sini eh? Sana lah. Pusing, ikut lagi satu. Sini. Oh. Dia tengah aggro. Oh, ada tikus lagi lah. Siapa yang buat tu tadi? Tak ada orang. Ayuk. Siapa yang buat tadi tu, Eros? Sendiri. Persoalan dia. Kita ada player. Kau jangan patah balik. Aku takut. Sini. Fireplace. Saya takut lah. Oh, fireplace. Kat sini. Kita ada stamina ke? Mesti ada Witcher. Tak ada. Oh, tak ada. Tak ada stamina. Bakor. Okay, bakor. Lama dia tunggu nak mati. Eh, jangan dekat. Hana tu. Oh, Hana dul set. Laju. Tukar fuse. Apa yang tukar fuse? Aku dulu. Okay, tekan button. Okay, tekan. Saya lagi. Okay. Button. Ya Allah. Kejap. Okey, jap. Hulur jari. Jangan tekan. Eh, tak payah tekan lagi? Makanan. Tak nak. Bakar ke? Eros, kau ada pegang tikus eh? Tak ada ya? Tak ada. Tikus mana terlepas tadi? Aduh, dekat dorang. Hah? Terlepas? Ya Allah. Apa hal? Air makan dia ke dekat tangga? Mana? Tak ada nampak benda pun. Tak ada? Cuba go. Kena kejar air pun. Fuse kita ada dua je kat sini. Tiga. Ada tikus kat sini? Boleh tekan? Ha, ada. Okay. Oh, silakan. Eh, sangkut. Silakan. Okay. Air makan atas dia berapa tu? Eh, mohon tak duduk. Mampus lah Ipan. Jom. Kita nak lagi 3 fuse, 3 tikus. Eh, 3 tikus apa? 5 tikus. Eh, jom. Tukar jom. Aku tengah bunyi kereta api, jadi. Ada tikus apa? Kereta api? Kereta api. Oh, tikus! Kereta sorong. Mana makanan? Mana leftover? Ada macam food. Oh ni. Tadi am aku dah 2 kali ke dia ada. Tak ada leftover. Eh, apa ni? Apa ni? Weh, aku dapat apa ni? Aku boleh buat sekali ah. Taruh satu dulu, pasal boleh lagi 4 kat tangan. Aku dapat apa? Oh, okay. 1/25. Haa, collectibles. Oh. Aku ada makanan ni. So, the last 5 kita buat sekali lah macam tadi je. Mana tikus tu? Sian, dia dah mati pun tersiksa macam ni. Ui, batu kecil. Benda tu. Kacau. Air mani. Tikus. Eh, jangan. That's mine. Comel tu dia usah gitu dulu. Oh, dia makanan. Guys, tolong. Ui, ni banyak makanan. Apa dia?
Dekat tu ada tak? Eh. Oh, lama dia marah, dia marah. Ini tak ada tempat nyorok eh? Ya, tak ada. Kepala tu. Kat mana kat Aiman ni? Dekat bawah. Dapat Aiman. Ya ke? Bodoh betul lah. Uyuh, bawa pergi mana tu? Dia tak rambut, Aiman ada. Oh ni ada loot, tikus. Nah. Nya. Hello. Kejap. Dah letak dah tikus. Nak. Alah. Cari fuse jap. Oh, okey. Jangan bakar dulu tau. Okey. Bakar 5 ni sekali. Ikutlah. Bye. Tu nak kejut tu Aiman tidur. Nak kejut dia. Orang tengah stream ni dia boleh tidur pula. Eh, salah jalan. Pecah-pecah ni. Eh, mana korang? Mandi kat atas. Mandi. Mandi kat atas. Aku nak ambil make it tadi dekat atas. Make it kan? Mandi kot. Hey, dah orang depan. Aku cakap dia dekat atas. Tak nak. Bye. Camping eh? Tengah berjalan berpusing. Ada. Camping. Dah bangun dah. Okay. Mencari fuse. Mai. Tolong aku buat fuse boleh? Tikus aku. Tikus mana? Tikus kau? Mana tikus tadi? Ya Allah, terkejut aku. Si roda. Wih, tak nak mati tu dia. Dah lama ni. Banyak pula. Oh, nice. Mana tadi tikus? Tak tahu, dia dah lari dah. Pergi bawah. Di bawah? Pasal bawah ada. Allah tu, nasib baik kita kat bawah. Aduh. Tengok jomel kan? Dia usia-usia kita. Come. Padahlah Minah tu kutip. Tengok! Aku tak cari pasal pun. Aku tak cari pasal pun. Hello. Jauhnya kau tarik aku. Okay, mana make kit? Depan aku je. Suka lah eh. Aku dah embat lah. Tepi lah. Bangun kit, tengah stream tu. Itulah tu tidur. Itu muka dia. Ni ada makanan. Mana tak buka lagi? Agak ada. Oh ya, pegang tikus tak? Aku tengah pegang tikus tak? Kejap. Tak, terlepas. Alah. Saya sudah tangkap semula. Oh, iya ke? Tak, I think cari fuse satu tik. Oh, fuse. Ginting jom. Jemput. Ada fuse. Okay, ni last fuse we need. Salah. Okay. So. Korang dua tikus. Korang dua cari tikus. Kejap. Tak apa. Pergi drop fuse dekat bawah dulu. Baru kita cek tikus. Okay. Boleh aku nak pergi toilet jap. Aku duduk bilik bawah jap. Wei, terkejut aku. Wei, dekatnya. Wei, tolong. Dah. Ya Allah. Aku dua. Wei, dekatnya patut aku mengelak je. Terkejut. Sorry. Aku pun terkejut doh. Okay. Ayuh, bodohnya.
Okay. Yo, cido man. Relax. Apa dia? Apa dia? Apa dia? Apa dia? Apa dia? Dah mati pun okay, you. Okay, jom. Discuss. Satu, dua, tiga. Oh, lagi satu tikus, eh? Ya. Asal macam selu, eh? Dah tekan shift lah. Oh, iya ke? Jom. Oh, ni ada makanan. Oh, Allah Akbar. Dia marah pula. Oh, jika tu. Sini, sini. Kau ada tikus. Mr. Discus. Mr. Sisus. Mr. Sisus. Oh, nak charge up. Oh. Ah! Dia kejar, ya, ya, ya. Go, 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 go. Dia kejar Ish tau. Dia kejar Ish. Alah, dapat pula. Hai. Hai. Kejap eh, nak ambil tikus. Eh, ada lagi seekor pula. Oh, silap. Wah, oh, semua. Tak apa, tak apa, tak apa. Dia tak ni pun. Eh, sangkut, sangkut. Ambil tikus tu. Nak buat apa ni? Tikus? Ambil tikus. Okay, jap. I'll go upstairs. Tikus kat mana tadi? Alamak. Alah, ada ni. Dia belum jalan. Alah, ada ni. Cari kat atas ke? Oh, okay. Ngejar pula dia. Kus. Kus. Tikus. Oh, ya Allah, ramainya korang. Buat apa ni? Tikus. Nek dah. Aku naik jauh-jauh kang. Should I do 6? Okay. Dekat bawah kan? Aku kat atas ni. Selamat lagi kot. Tikus takde. Fuse, fuse dah ada. Tikus tak ada. Sangkut. Tak, tak ada tikus. Nak tikus. Hai, oh, Matt. Dia apa benda? Lupa kau dah tak pegang. Oh, dia respawn ke? Nak tikus. Jangan terbawa balik. Tikus kat bawah je. Itu siapa Eros ke? Tak tahu. Macam Eros tu kena. Jom. Bismillah. Baik, bawa make kit. Apa tak? Bawah ni ada make kit. Hello, hello. Assalamualaikum. Hello. Mana Make It? Make It ada kat bawah ni eh? Salam, tak ada. Ada, ada. Aku nampak highlight dia. Guide me to the upstairs, guys. Guide what? Me to the heaven. Don't block. Tengok me. Make It. Alamak. Make It, ada? Ada, ada. Oh, ada, ada. Ada, ada. Dia masuk bilik ritual tadi tau. Haa, dalam base apa? Dalam basement tu ada lagi tikus tau. Kat sini one more tikus. Oh, mana? Dalam tu. Haa, aku tengah nak ambil tikus tu. Eros, Eros punya dah ritual. Haa, cari, cari satu makanan.
Oh, Chong ada makanan? Ni makanan ada, banyak. Ada, ada, ada. Aku ambil. Okay, jom boleh betul pergi bilik ritual. Mana tikus lagi? Ah. Oh, dekat dalam bilik ritual. Tikus kau tadi. Oh, oh dalam bilik ritual. Jom. Hello, oh, dia coming. Berdua. Dia coming. Ketiga. Mana? Jom, jom, jom. Guys, guys, guys. Okay, okay, okay. Okay, tak, tak. Nice one, nice one. Jom, jom. Di atas. Buat bang. Dia jalan di atas, pergi beli ritual. Ritual? Beli ritual. Alamak. Kata pegang tikus eh? Haa. Okay, Mike, kau pergi ke mat je. Tak apa, jumpa beli ritual. Tak apa, nanti bait aku je. Siapa yang tak ada tikus jadi bait. Oh, terimpas pula. Terimpas. Satu. Where's my tikus? Oh, maybe dah keluar bilik ni. Eh, dia boleh keluar eh. Aku mati kat sini tadi. Go find a rat. Tak ada. Dia masih kat atas je tu. Go rest sebelum dia. Kalau boleh kau pergi revive mate. Sebab kau je tak pegang ni. Ada mate tak? Make it. Tak ada. Tak ada mate. Man, kau pergi dekat mate eh. Okay, jom take kita duduk sini. Alamak, dia kampung pula. Eh, mana-mana? Ya Allah, selamat. Tak selamat pun tau, cuma just rasa selamat. Nasib baik tak ambil collectibles tu. Eh, boleh lah, tekan je. Tak ada. Terlepas muka. Tikus nanti. Tak ada. Oh, iya ke? Tak. Ah. Tak silap. Eh, dekat sini lah. Eh, dekat sini lah. Tikus mana tikus? Jauhnya dia tarik aku, ya Allah. Medkit. Eloklah tu, depan medkit. Mana medkit tadi? Ah, ni dia. Jaya pada diri dengan harapan dan keyakinan. Menuju puncak. Tikus aku. Mari kawan-kawan je. Tak ada. Kawan. Best lah yang rasa batin. Kenapa? Sebab aku banyak kena jump scare. Kau ajar. Sebab aku banyak mati. Hello, hi. Hai. Apa khabar? Baik. Wish mata menyala. Oi, mak kau terkejut. Alamak, member. Har. Aku follow kau, aku follow. Har. Follow dia. Kejar. Okey, okay. Sini, aku ada pegang tikus. Okey. Terus. Oh, gelap lah eh. Oh, terus. Eros, do something. Where are you? Say something. Mana kita nak pergi mana? Eh! Tikus cukup tak? Hello? Tikus cukup tak? Tak cukup. Oh, dia ada! Dah dapat! Okay, nice one. Satu, okay. Dua. Mana? Aish? Eh, dia tujuk aku. Eh, dia kat sini je.
Ya Allah, siapa yang bakar tu? Dia dekat aku je. Memang ada kejaran ni. Kenapa bakar? Dia dekat depan aku je tadi. Aku tak ada jalan. Mana medkit tu? Ha, ni dia. Aku belum ready, kenapa? Dah start lagi. Lagi seko je. Yelah, mati. Apa dekat bawah? Tepu. Mati kat area mana? Kat area si perempuan yang beliau itu. Area tangga atas. Area tangga atas, jom. Cari tikus. Kau macam mana naik wheelchair? Naik tangga pakai wheelchair ni? Oh, I need this. Mana? Mana? Ha? Hello, hello, hello. Hola, hola. Nak buat kawan ke tu? Mama, shoot. Lombik, Cik. Bukan tolong, Bik. Tolong sacrifice yourself. Dekat bawah ni, ha? Down the way. I'm sacrificing myself. Dia suruh streamer yang sacrifice. Kesian viewer aku terkejut doh. Aduh, sorry doh. Mana make it? Mana dia? Mana make it? Hello, jom jadi member. Eh, hello. Eh, oh dia tak nampak aku lah. Make it tak nampak. Kenapa hantu suka cari Fatin je? Bukan. Bukan, tadi tu aku terpaksa korbankan diri. Aku yang pergi kat dia. Yang tu kenapa berlari tu? Yo, dia berlari. Oh, yo. Macam Naruto sia. Aku baru nampak dia berlari macam Naruto. Nampak tak dia berlari? Oh, alah alah. Oh, oh, Naruto sia. Put on me, put on me. Ah, ada food dekat Aish tadi. Okay, wait. Tak tahu. Aish. Nampak tak? Ha? Dia berlari macam Naruto. Oh, oh. Mata dia merah. Tak ada buat apa tadi. Bukan. Ada. Borak dengan budak non anime fans ni. Dia berlari macam Naruto. Macam mana Naruto lari? So, tangan kat belakang. Lepas tu mata dia merah. So, tak boleh flash. Ah, tu contohnya. Ah, okay. Bagus. Tapi... tapi bila cakap terus mata dia merah macam tak kena je. Oh, nak bagi tahu sekali. Ah, ni tikus, tikus, tikus. Aduh, dah nak settle dah tadi. Jom, jom, jom. Cari make it je. Tepi, jangan blok aku. Dapat ke Eros? Eros dapat, Eros dapat. Okay, okay, tak apa, tak apa. Eros, go, go, go. Go, go, go. Sekejap, cakap Eros. Eros, go. Sembilan. Oh, one more lah. Sekejap, nak letak fuse macam mana? Oh, no. Oh, boleh letak atas katil. Dia kosong letak.
Eh, kenapa? Mereka dia nak join sekali ke? Yes, let's go. Ya Allah, Eros tadi dia pergi lepaskan ikut dia. Ya ke? Kenapa? Ya Allah. Tu. Ambil kau. Buat aku lagi. Diselesi ke? Tiga map menang. Hasramnya enggak ada. Eh, map tadi kalah lah. Eros. Kenapa? Kenapa? Nasib baik. Aku dah salah tekan. Aku cuba kita keji. Aku salah tekan. Kau collect yang aku taruh makanan tu. Ha, aduh. Aku dekat tangga tu kan. Aku sempat draw makanan je. Lepas tu dia masih aku cari kau tadi tu. Aku mandi. Aku tinggal makanan je aku macam. Oh boleh Eros jumpa lah tu. Oh nasib baik tu clutch juga tadi. Tiga-tiga dah down. Mekki tak jumpa. Memang dia kena clutch lah. Amrah ni as fast as I can. Okay, aku dah nak off stream. Baik. Nasib bye-bye lu. Mana semua orang? Tidak main bye-bye ni. Siapa yang tengok vertical? Eh, ya Allah. Salah. Sekejap. Hello. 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 Okay, siapa yang tengok vertical boleh buka horizontal. Aku dah besarkan kamera. Selama ni tak besarkan pun. Thank you for watching. Thank you for the gift. Thank you for the like. Thank you for the share. Kita jumpa lagi dalam next stream. Siapa yang baru masuk tu, sorry. Kita dah 3 jam stream hari ni. Jumpa lagi dalam next stream, guys. Bye. GG. Thank you, guys. GG. Yay. Yay. Boleh tengok replay dekat YouTube. Bye. Boleh tengok sekali X Rabina tu. Bye. Bye. Aduh. Alhamdulillah. Hai doi. Lama lah betul. Lama 3 jam jugalah. Betul. Dia dah cakap malam 3 jam.